Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita semua maklum bahawa pandemik COVID-19 telah pun menghadkan pergerakan kita berikutan daripada kawalan atau penguatkuasaan oleh kerajaan terhadap pergerakan kita. Walaupun bagaimanapun, saya ingin memaklumkan bahawa dengan adanya usaha berterusan pembudayaan sukan oleh JBSN, maka kita tidak mahu itu menjadi alasan untuk kita tidak bergerak aktif. Oleh itu, Jabatan Belia dan Sukan Negara dengan kerjasama Kelab Badminton Nusa Masuri buat julung kalinya akan melaksanakan program pembelajaran teknik asas badminton secara virtual bersama legenda negara Datuk Misbun Sidik. Sila layari Facebook uh, KBS Malaysia dan juga Kelab Badminton Nusa Masuri untuk keterangan lanjut bagi memastikan anda dan keluarga tidak terlepas peluang keemasan ini. Ayo, smash it on! Hai. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua penonton-penonton dan peminat-peminat saya. Selamat bertemu kembali dalam program pembelajaran teknik asas badminton secara virtual bersama saya iaitu Datuk Miss Mensidik. Pada hari ini kita akan teruskan dalam program pembelajaran uh, kita ini iaitu uh, dalam siri 4 uh, dalam siri 4 ada uh, siri 4 iaitu pukulan asas uh, pukulan atas ialah pukulan atas. Okey ya. Jadi okey saya buka dulu uh, kata ya uh, tapi walaupun macam mana pun saya akan jaga Uh, saya punya uh, penjarakan. Lagipun depan saya pun tak ada orang ya. Okey. Jadi apakah itu pukulan atas? Okey. Uh, pukulan atas ini iaitu pukulan yang di paras pinggang yang atas. Ya? ada 10 jenis uh, pukulan atas yang yang sebenarnya mengikut uh, penilaian saya dan juga daripada huraian yang saya telah uh, buat sepanjang saya main badminton ya jadi ada 10 jenis iaitu uh, dan di dalam program ini saya akan hanya tunjukkan 5 saja ya yang yang 5 saja dan yang lainnya saya akan sambung untuk siri yang kelima nanti ya jadi di sini yang pukulan yang pertama ialah lob, ialah pukulan atas ya, pukulan lob, pukulan atas. Yang kedua ialah pukulan drop iaitu pukulan junam, pukulan junam yang di depan net yang yang mana pukulan junam yang yang biasanya kita gunakan untuk memancing ya. Yang ketiga ialah pukulan smash. Ya, berapa pentingnya pukulan smash tu. smash adalah satu pukulan yang yang Biasanya hanya smash saja yang yang kita uh, dalam uh, even IBF juga akan uh, ada ada ratio ada ada kekuatan smash satu satu orang tu dan dan uh, dan tahu siapa yang yang smash yang paling kuat dalam dunia ni. Yang kelima ialah pukulan tap. Tap itu ialah pukulan yang tanggung betul betul di depan net. Jadi kita akan uh, tap bola tu untuk uh, membunuh era atau memang push bola tu melalui tap tu tadi tetapi tap ialah pukulan serangan dan yang kelima ialah pukulan net dalam siri yang lalu iaitu daripada pukulan bawah kita gunakan net yang bawah tetapi yang saya nak tunjuk ialah pukulan net yang di atas ya okey di sini bilakah pukulan atas digunakan okey okay, sorry Bilakah pukulan atas digunakan? So, untuk maklumat daripada anda semua, daripada peminat-peminat saya dan penonton harus fahamkan kat sini ya, bahawa kalau pukulan yang bawah itu ialah semuanya bertahan sebab bertahan itu daripada konsep bertahan Jadi, ada hanya berapa peratus saja yang kita boleh buat serangan iaitu daripada bola-bola kilas, bola net untuk memancing dan juga bola-bola angkat. Itu adalah sebagai satu serangan. Tetapi pada saya, ia tidak berkonsepkan kepada serangan. Apa yang penting ialah daripada pukulan atas, ialah pukulan yang berkonsepkan kepada serangan. Ia digunakan untuk serangan. Bila? Bila yang digunakan untuk serangan? Iaitu dalam situasi follow up. Jadi kita dah pancing, tertimbang bola tu depan ni, kita akan menerjah bola tu, kita kejar bola tu untuk menyerang. Jadi konsepnya ialah untuk menyerang. Jadi bola-bola atas dengan serangan shooting lob ke, smash ke, libas ke, uh, libas ke ataupun aa, jumping smash banyak perkara daripada pukulan atas ni. Jadi pukulan atas ini kebanyakan ya pemain-pemain yang bijak pandai pemain-pemain dunia dan sebagainya ialah mereka ini menggunakan pukulan atas ini sebagai satu pukulan yang uh, yang memancing, memancing dan juga uh, bertindak untuk menyerang. Jadi yang penting ya dari serangan ini ialah anticipation. Anticipation ini ialah pengagakkan bola. Majalah lagi kita nak agak bola tu untuk kita menyerang. Ha, jadi ini harus ada di dalam uh, di dalam uh, konsep uh, pukulan atas ni. Jadi apa yang penting ialah daripada pukulan atas ini sebab dia jauh, uh, jauh ke belakang iaitu daripada hujung 22 kaki dan kita akan gunakan lob contohnya, uh, gunakan lob contohnya. Kita gunakan drop shot sebanyak sejauhnya 20 kaki untuk drop shot ke depan. Uh, jadi daripada situ Uh, dan, uh, dan juga menggunakan semis semuanya ianya menggunakan kederat dan kebijaksanaan kederat yang mana nak dipakai iaitu kederat lembut kederat uh, cepat kederat kuat dan kederat hempasan jadi ini ini semua adalah uh, semuanya adalah daripada pukulan atas jadi pukulan atas ni ialah uh, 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 memang bahaya bahayanya ialah ianya Aa, berkonsepkan kepada serangan ya, yang tadi saya cakap, bawah, bawah ialah semua defensif, tetapi pukulan atas ni ialah aa, kederaknya ialah serangan jadi, aa, apabila kita ada aa, aa, serangan, bola yang kita dah tutup di bawah dan bola atas naik ke atas itu, kita harus pandai bagaimana kita nak buat anticipation itu, pengagakan bola untuk menyerang, aa, jadi ada empat jenis Empat jenis daripada konsep menyerang ini ialah sebenarnya ialah basic ya, skill basic basic tu ialah smash biasa. Lepas tu smash yang laju, smash yang cepat, smash yang melompat. Jadi dia ada lima jenis sebenarnya ya. Basic, intermediate, uh, basic intermediate, advance dan superior sorry empat ya. Dan satu lagi ialah deria rasa. Rasa kita harus uh, mendapat uh, membaca bola bola yang yang kita nak kita nak makan orang ya kita nak tangkap orang jadi di sini ialah ada berkonsepkan kepada okay dalam latihan contohlah daripada lob ke nombor satu dia ada prinsipnya nombor satu kalau lob masukkan bola lop dulu. Belajar masukkan bola untuk dapatkan rasa antara baseline, antara baseline ke baseline eh? Jadi untuk dapatkan rasa itu, masukkan bola dulu untuk dapatkan penjarakan berapa hempasan tu, berapa kuat antara bahu, lengan, penggelang tangan dan jari ya untuk dapatkan pengalihan bola tu. So, bila daripada 20 hampir-hampir ada 10 kaki yang kita nak lop sampai baseline iaitu di situ iaitu masukkan bola tu masukkan bola lepas tu kita train ketinggian dia ha, ketinggian dia ha, ke, berapa tinggi untuk lambatkan pemain untuk lambat lawan lepas tu baru kita gunakan sasaran praktik sasaran ke mana bola tu nak pergi sebab ini memainkan Kanan. Kalau tak ada, dah tentu orang anda semua akan sakit-sakit bahu kerana ianya menggunakan satu power, force yang kita nak gunakan punches tu sebenarnya. Yang keempat ialah kecepatan contohnya macam shooting lob shooting lob yang kita nak gunakan cepat perangkap lawan, untuk jauhkan lawan, setelah opener tu ambil daripada depan, diangkat ambil depan, kita shoot bola tu, jadi semuanya gunakan kecepatan daripada power, power force yang kita nak guna, punches dan dan sebagainya Kemudian yang kelima ialah kekeliruan. Ya, dari semua ini lob aja lob. Ha, jadi dengan kekeliruan kita nak drop tapi kita lob. Ha, jadi di sini adalah satu ada perkara yang lakonan-lakonan uh, yang kita nak uh, yang kita nak gunakan terhadap opponent supaya dia tidak boleh baca. Itu lob. Ha, kalau yang drop shot pula, yang penting ialah masukkan bola. Ya. Drop shot tu masukkan bola. Kemudian dah masukkan bola. Ya, dah masukkan bola, ketajaman Jadi ini contoh dia Kalau kita nak masukkan dalam 100 100 tanpa berhenti Masukkan bola tanpa berhenti Itu dah settle, baru kita masuk Bab yang kedua, iaitu ketajam dia Ketajaman bola harus dipotong Contoh, masuk ketajam Ialah sasaran Di mana kita nak drop shot ni Sampai kita boleh mahir kita punya sasaran tu Sasaran tepi, dekat line tepi itu adalah praktis you harus banyak guna formnya hanya tak lain praktis rajin dan praktis yang keempat ialah kecepatan berapa cepat nak masuk sana drop shot tu ya drop shot ni ada tiga jenis iaitu masukkan bola masukkan bola kendur ya di dalam garisan depan tu drop shot lembut yang kedua cepat yang ketiga lah potong drop shot potong tiga jenis yang kelima ialah kekeliruan jadi apabila saya telah berlatih dua jenis dua penjuru uh, drop shot daripada drop shot tu dua penjuru dan tiga penjuru dengan tengah. Jadi ilmunya ialah bagaimana latihan yang kita harus lalui, kerajinan kita kita harus uh, lakukan untuk mendapatkan satu daripada uh, kemahiran yang uh, yang kita ada. Ya. Yeah. Uh, jadi untuk smash pula, mula-mula memang kita gunakan smash, masukkan masukkan dulu. mas. Dia. Jangan sangkut Nombor dua ialah ketajaman dia Nombor tiga ialah sasaran Di mana semis tu Keempat ialah kecepatan Kelima ialah kekiruan So tiga jenis yang saya dah tunjuk Lob, drop dengan semis Jadi di sini ialah Kalau kita latihan semis Yang hujung-hujung sampai kata Besok kalau you all dah pandai Dah bagus Hanya masukkan bola Kalau you nak lawan Masukkan bola Al lepas tu ketajamannya ni ketajaman dia, kekuatan dia lepas sekali masukkan kekeliruan. Belum tentu orang boleh ambil. So di sini. So prinsipnya ialah untuk latihan smash jumping semis, dan smash yang berlari dan uh, melompat smash berlari, smash terbang dan sebagainya ialah prinsipnya senang aja. Work fast to be fast ya. Dah kerja laju, dapatnya laju. Pelahan dapatnya pelahan. So ini ini yang yang sebenarnya. Apa ni yang banyak uh, uh, yang digunakan untuk uh, apa tu? Yang banyak digunakan untuk uh, uh, banyak perkara. Ya? Jadi untuk pelaksanaan, uh, um, uh, okay pelaksanaan ini saya ada tunjuk berapa di, di, di belakang nanti anda boleh lihat. Sebenarnya daripada pukulan atas ni lebih-lebih pukulan 6, banyak. Uh, banyak, uh, coaches, ya, banyak coaches, banyak coach juga banyak pemain tidak diterangkan kepada latihan-latihan yang sebagaimana mereka harus latihan. Contohnya macam smash. Jadi kalau bukan latihan kepada kepada finishing tu, kepada latihan daripada pukulan atas tu, sampai bila pun mereka tidak akan dapat kekuatan yang digeruni. Uh, sebab smash adalah satu senjata utama dalam dalam permainan badminton. Sama ada buat keliru dan uh, dan tajam ataupun uh, uh, ataupun uh, uh, banyak banyak cara jauh dekat dengan tajam. Jadi di sini ialah yang penting ya kita terus uh, uh, kerja keras ya kerja keras untuk mendorong pemain itu untuk sentiasa mendapatkan satu senjata yang ampuh ya senjata yang ampuh supaya dengan adanya senjata ni pemain akan sentiasa takut kepada kita cara main daripada serangan tu dan juga kita confident bahawa serangan kita ada ni boleh boleh menyusahkan pihak dan boleh mencari poin. Okey ya. Yang ketiga iaitu bagaimana melakukan pukulan atas. Okey ya. Bagaimana melakukan pukulan atas. So, saya harap anda akan dapat melihat video rekaman saya ini yang saya telah saya telah buat saya telah rakaman dalam teknik pukulan atas untuk untuk untuk, untuk tatapan anda semua sebagai satu satu pelajar untuk semua dan yang penting ialah jangan disalah fahamkan ya dengan orang lain iaitu dengan coaches-coaches lain tu. Ini adalah Sebahagian daripada formula saya Ini yang saya telah, um, uh, telah kongsi dengan pemain-pemain saya Dengan saya sendiri yang saya telah belajar bagaimana untuk adaptasikan saya punya pukulan-pukulan ini kepada formula saya. Jadi kita tidak mahu banding-bandingkan dengan orang, kita tak nak salah-salahkan orang-orang. There is no right, there is no wrong. Tidak ada salah, dia ada, tidak ada yang betul. Yang penting ialah sama-sama kita share dan kita lihat. Ya. Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan kita bertemu lagi uh, daripada uh, dengan program uh, siri wicol uh, badminton uh, asas badminton bersama saya Datuk Miss Bun Sidik ya. Jadi daripada minggu lepas uh, daripada uh, minggu lepas iaitu kita telah buat iaitu uh, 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 pukulan asas uh, uh, pukulan bawah ya. Pukulan bawah tu ada tujuh jadi ada tujuh pukulan bawah tu yang telah saya huraikan, uh, huraikan daripada uh, keseluruhan pukulan tu. Jadi semuanya di bawah antara pusat ke bawah. Ya? Jadi sekarang ni kita akan gunakan dari uh, pukulan atas pula. Pukulan atas tu uh, kalau saya ikut saya punya kefahaman yang telah saya buat kajian, penganalisan, saya, semuanya ada lebih kurang sepuluh jenis pukulan. Sepuluh jenis tu. Kalau satu-satu pukulan itu macam pukulan smash, pukulan lob sebagainya, kalau diikutkan satu pukulan tu lebih kurang ada dalam a 100 lebih jenis satu lebih jenis. Tetapi saya akan a huraikan satu persatu. Jadi maksud kat sini ialah daripada pukulan tu ialah apa yang sedang saya nak explain ya, saya nak bagi tahu ialah semuanya ialah berkisar pada bahu, lengan, pergelang tangan dan jari. Jadi ini semuanya main peranan. Dan setidak-tidaknya juga lagi ialah kita main badminton. Jadi raket adalah memainkan peranan yang utama. Ya, jadi untuk mengolahkan, untuk memukul bola ke arah mana ialah permainan daripada jari dan juga kepada kita punya deri rasa mana kita nak pukul. Dan apa lagi? Bola yang datang daripada atas, daripada tepi, daripada bawah, Uh, daripada uh, uh, siring, daripada tepi dan sebagainya. Jadi ini yang kita nak buat bagaimana kita nak dalam permainan badminton ini, bagaimana kita nak gunakan shuttlecock ni untuk menyusahkan pihak lawan. Ini dia, inilah satu permainan yang saya cakap tu badminton adalah raja permainan. Okay, ya. Jadi uh, sebentar lagi saya akan tunjukkan yang mula yang pertama ialah pukulan lob. Yang kedua ialah pukulan smash. Yang ketiga yang kedua ialah pukulan drop, lob, pukulan tinggi, drop, pukulan junam ya. Yang ketiga ialah pukulan smash. Yang keempat ialah pukulan tap. Yang kelima ialah net. Hari ini mungkin saya akan gunakan lima jenis dulu ya, lima jenis dulu. yang mana nanti saya akan huraikan daripada keseruan tu untuk kita lihat apa yang ada dalam semua pukulan yang saya nak tunjukkan tu mengikut formula dan pengalaman saya. Sekian ya. Yep. Okey. Pukulan lob ini ialah satu pukulan yang kita nak tarik bola ni ke belakang. Lebih-lebih lagi apabila kita nak melakukan ada berapa jenis iaitu pukulan lob tinggi, pukulan lob lurus, ah yang rendah, pukulan lob yang tengah, pukulan lob yang merintang Okey. Jadi dan ini daripada sebelah kanan tengah dan juga daripada uh, di belakang kepala overhead ya. Ini adalah satu pukulan lob yang yang sebenarnya ialah satu pukulan yang uh, yang kita harus menggunakan uh, kekuatan bahu, lengan dengan pergelangan tangan dan satu lagi hempasan daripada raket. Ya, saya akan tunjukkan. Yap. Okey. Okey ni okey ni ha, jadi apa yang kita kena buat tinggi lima ha, tinggi ya ni satu hempasan yang mana ha, kita gunakan apalagi di atas kepala tu dia ya ha, go tengah lip ya. ha ni tengah jadi kita tengok bola kita sambut ya lagi lambat lagi baik Okey. Ya, tu dia. Ha, ini dia ya. Dan bolanya sebaik-baiknya kat sini. Jadi, pukulan lob ini ada satu pukulan yang kita gunakan hempasan yang kuat iaitu untuk melepasi pihak lawan. Ha, jadi ini lawan kat sini. Jadi berapa tinggi melepasi pihak lawan tu supaya lawan kita akan bergerak mengikut bola ni. Jadi ini gunanya kecuali jikalau pemain-pemain lawan kita ni di depan dan dia angkat bola ke belakang dan kita boleh gunakan shooting lob yang deras untuk menyusahkan lawan supaya openan yang sebelah sana tu akan tertinggal daripada bola yang kita nampas. Tetapi apa yang saya nak tunjukkan sekarang ialah bagaimana kita nak gunakan hempasan daripada pukulan tinggi ni iaitu kita ikut bola tu, kita tengok bola, dia nak jatuh saja, kita sambut. Ha, maka bila kita sambut tu, kita akan menggunakan hempasan daripada keseluruhan anggota ha, tangan kita ini, tangan, lengan dan juga daripada ha, pergelang tangan dan jari. Dan apa lagi dengan raket, ada lima jenis. So, power yang akan keluar ialah bukan daripada bahu, power yang akan keluar ialah daripada hempasan lengan ya contoh dia okey ni so dia lengan tu dia lah ha? okey oh tu dia yes lengan ni lengan tu dia yes ni good tu tengah ya yeah, tu dia tengah ha tu dia ya yeah. tu dia move last tolak. Ya, ini dia. Jadi empasan daripada tengah dan daripada pukulan ini dia boleh terbagi kepada iaitu tiga bahagian untuk tinggi. Tiga bahagian untuk yang rendah, untuk tiga yang rendah ialah untuk sesuatu iaitu untuk kita menarik opponent ke belakang. Contoh dia. saya nak lob ke belakang iaitu lob saya senanglah saya gunakan pukulan lob. Kalau saya cara pukulan tinggi itu itu hanya aa, bahasa Melayu ya. Tetapi kita gunakan bahasa badminton ialah gunakan bahasa lob. Okey. Sekarang dia gunakan servis di tengah-tengah. Yang apa saya buat? Oleh kerana dia tengah-tengah saya gunakan lob tinggi kerana aa, saya ada masa untuk saya tunggu. Okey, tinggi. Hmm. Okey, jadi saya lob tinggi. Lambat. Satu, dua, tiga. Yes. Good. Itu dia. Lob. Ya. Yeah. Tinggi. Ya. Yeah, bagus. Ini tinggi. Okey. Nampak tu ya? Saya tarik opponent tu ke belakang. Jadi yang kedua ialah. Bila ianya datang daripada depan. Okey. Depan dan saya akan gunakan. Dia panggil shooting lob. Shooting lob ini ialah dia tidak tinggi tetapi rendah dan saya gunakan satu tekanan bola cepat supaya dia akan mendongak, mendongak dan juga dia akan terpelanting ke belakang untuk mengembalikan bola ini. Sebagai contoh. Okey, lem, aku akan drop shooting kau naikkan ya. Okey. Okey, drop dulu. Drop lagi. Good. Yes. Kau drop lagi. Tu rendah nampak tu. Nampak ya? Ha, ini last sekali lagi. Okay. Ini gunakan. Iaitu shooting lob ialah guna yang daripada depan. Yes. Aduh, depan. Yes. Good. Oh, depan. Ha, tu dia. Yes. Nampak tu. Jadi maksud ya ini adalah shooting lob ialah biasanya, kalau saya nak gunakan, ialah gunakan untuk memerangkap opponent. Ya. Memerangkap opponent supaya bola yang pergi Opener akan tertinggal Bola pergi Opener akan tertinggal Ini adalah peti So Apa yang saya buat daripada shooting knob ni Ialah Saya gunakan pertukaran speed Daripada Lengan saya ya? Lengan Contoh dia Okay Jaga Lemak ha? Okay Saya tengok okay, Drop shot Yes Good Move Yes okay, Jaga Sorry Tengok ha? Jadi Saya gunakan Dapat Yes, good. Move. Tu dia. Move. Tu dia. Yes. Ah, uh, saya shoot lagi. Ah, uh, tu. Nampak tu, ya? Ini adalah satu tindakan yang luar biasa sebenarnya tu sebab mereka tak tahu mana saya nak pukul dan saya gunakan kecepatan tangan saya dengan punches. Punches ialah satu tekanan daripada guna lob ni supaya opponent akan terperangkap daripada pukulan pertukaran speed saya tu ya. Jadi maka sebab itu, maka sebab itu pukulan lob ni terbagi kepada banyak jenis. Okey, yang tadi cuba tengok kat sini ya. Tengok baik-baik. Ada tiga jenis lob. Ah, ha, tiga jenis lob. Yang mana? Lob tinggi, lob tinggi lurus, lepas tu lob cepat, lob cepat dan lob punches yang separuh harga. Ada tiga jenis. Saya tunjukkan ya. Okey, nombor satu yang tinggi. Tak payah dia ambil lem, ambil bola tiga biji. Okey, ambil tiga biji bola. Okey, tengok sini baik-baik. Ada tiga jenis. Nombor satu, lob tinggi ya, lob tinggi dan jauh. Tengok kau jangan gerak lem ah. Ya. Jadi bolanya jangan lebih. Okey, swish tinggi. ini lob tinggi ya. Tu tinggi, lob tinggi. Nampak tu? jatuhnya di belakang. Ha, lepas tu aa, lob cepat ya, iaitu lob shooting lob ke tepi. Tengok ni babe, bola rendah, bola rendah tetapi kau jaga je Lim, tapi jangan ambil. Tengok ni, good move. Tu dia, rendah. Nampak tu tempat yang sama. Dan satu lagi ialah aa, lob gantung. Lob gantung ini kadang-kadang kita hanya kita nak pancing kita punya lawan supaya dia bertindak. Okay, ya? Dan bolanya tiga suku gelanggang. Lob gantung. Ya? Itu, <tong> dia. Ha, itu dia. Jadi ini gunanya lambat, gantung dan supaya openan kita bertindak. Di sini saja ada tiga. Okay? Tiga jenis. Tiga jenis ialah dia panggil Lob berdiri. Dan belum lagi daripada lop berlari. Ha, ini lop berlari. Belum lagi saya pergi belakang, saya lompat. Ada tiga jenis lagi. So tiga jenis ni terbagi kepada tiga angle. Tiga. Yang pertama ialah berdiri saja. Satu dua tiga. Berdiri saja tengah tengah. Dan satu lagi ialah cross. Contohnya saya gunakan cross. Tengah biasa. Cross saya kata tujuh. Okay. Saya berdiri je. Okey, lob Ah, ini cross. Okey. Tinggi. Ah, tu nampak tu. Okey, yang nombor dua, lurus. Ah, ini rendah, shooting lob Ya, shooting lob rendah. Tu dia rendah. Tempat yang sama, okey. Dan satu lagi ialah lob gantung. good. Ah, gantung. Ah, bagi dia smash. Ah, tu dia. Ah, itu guna dia. Jadi ada tiga. Jadi tiga, tiga, tiga. Okey, tiga, tiga, tiga. Tiga jenis. Lepas tu, dah lah tiga jenis. Kemudian, tiga angle. Satu, dua, tiga. Dah sembilan. Okey, jadi dengan larian yang saya nak gunakan, ada tiga lagi. Sembilan lagi. Bila saya pergi ke belakang, saya lompat. Ada tiga lagi. Tiga, tiga, tiga. Ada sembilan. Sembilan. Jadi sembilan sembilan ada tiga sembilan. Jadi satu tempat ada dua puluh tujuh jenis. Okey. Belum daripada sini. Okey, saya ambil yang cross dulu ya, yang tinggi cross. Jadi tiga jenis. Saya hanya berdiri saja, saya belum melari. berlari. Berlari, berlari maksud dia ialah bila kita naik sini, alim, bokol tinggi ah. Kita kejar. Ha, tu. Okay. Ini dia panggil berlari. Ha, tapi kalau kita tunggu hanya kat sini saja. Ha, tunggu, tunggu. Naik, naik. Ha, ni tunggu ini tunggu saja. Ini dia panggil lob berdiri. Ha, ini je. So, tengok sekali lagi. ya. Jadi saya gunakan tiga jenis. Contoh saya gunakan mana-mana. Ya. Saya gunakan pukulan lob belakang. Ready? Klaim. Okey, lob tinggi. Tu dia ya. Sorry. Tak cukup power tu. Yes, ini tinggal. half court. Kau boleh sampai belakang, Lima. Ha? Jangan takut, lepaskan aja ya. Ya, okay. yeah, ini half court. Tu dia, lob tinggi. Nombor dua. Ialah shooting lob. Tu rendah nampak. Dan nombor tiga ialah lob gantung. Ikut gantung gantung saja. Ah, ya. ha. ha, ini guna dia. Supaya daripada kita pancing dia yang kita nak lob tetapi sebenarnya kita memancing dia untuk dia buat tindakan smash tu. Baru kita boleh gunakan monobalasi tu, ya. So, jadi di kawasan ini yang saya cakap tadi ada 3 3 3 3 dengan pukulan tinggi tiga pukulan cepat dan tiga so semuanya ada sembilan uh, jenis tengah tengah pun sembilan yang paling susah ialah tengah uh, kita tengok tengah eh. Ya? ha, ni pukulan lob kita ambil yang tepi tepi uh, contoh jaga lem sebis jangan diambil ya uh. jaga tengah tu ha, uh, ni te uh, tepi uh, tu tepi nampak tu di sana nombor dua di belakang salim tu ya yes. Tiga. Nampak tu? Tengah. Ya. Dan satu lagi ialah. Tinggi. Tiga. Tu Nampak tu? Di sebelah sana. Jadi, satu, dua, tiga. Nampak tak? Yang ni gunanya untuk tiga jenis. So, macam mana saya boleh mengarahkan bola tu? Kalau saya tidak gunakan jari saya dengan feeling untuk saya uh, hentak bola ni. Okey. Jadi, ini dia. Ini yang dinamakan pukulan atas ya jaga lem okey ini pukulan servis servis saja tak apa dan saya gunakan shooting lob kau jaga je agak bola ni ya okey dia move terendah nampak tu bola pergi mana tu okey ha, rendah good move tu nampak rendah tu ke tepi sana okey ha, sebenarnya okey good sebab god. jadi ada tiga jenis. ini yang dinamakan pukulan lob, pukulan belakang. Jadi apa yang saya kena buat ialah bila saya main bila saya main. Jadi cuba bayangkan kalau tangan kita tak kuat. Tangan kita tak kuat. Bagaimana daripada sini? Ini dah 22 kaki. 22 kaki dari hujung sini sampai ke sini, 22 kaki. 22 kaki okey lepas tu ditambah dengan Salim tunggu kat sana iaitu lebih kurang 10 hingga 11 kaki jadi 10 hingga 11 kaki aa, 11 jadi ada 22 jadi ada semuanya ada aa, 12 eh 20 26 kaki daripada bola sini dahlah tinggi kita kena tunggu 26 kaki bagaimana kita nak hentak bola ni sehingga ke penjuru sana yang cross court ni melepasi dia dan bola tu harus pergi dulu daripada aa, kita nak pukul tu jadi kalau kita terlambat dah tentu kita akan aa, kena serang tetapi apa yang kita nak buat ialah bagaimana kita nak hentak bola ni ke belakang supaya mereka dia opponent boleh tertinggal jangan gerak ya? okay, jaga lem ha. jaga come off ha, tu dia mak ha ini dia ini guna dia iaitu hentakkan yang kuat kat sini lengan sini ni lengan, lengan uh, kitanya bahu dengan hentakan tu supaya opponent tidak boleh agak di mana kita nak nak pukul ini penting jadi ketinggian bola itu harus bolanya harus cepat melepasi lawan dan kalau boleh bila kita nak lob bola tu melambatkan opponent untuk bertindak untuk menyerang ya sekali galim jaga, jaga jaga kiri kanan ya jaga mana tu dia mak nampak tu bolanya ke pergi jadi ini saya punya uh, cara supaya dia tak boleh baca bola ni begitu juga dengan sebelah kanan ni ya jaga galim jaga tu dia mak Ha, tu dia ya, fahamkan baik-baik bahawa ha, fahamkan baik bahawa bagaimana kita nak memukul bola ni daripada bola tinggi ialah iaitu untuk melambatkan pihak lawan dan bola kalau boleh jatuhnya di sini. Okey, jatuhnya di belakang. Apalagi sekarang game sekarang ni kalau kita nyelop tak bagus, kita pukulan belakang tak bagus, kita akan jadi susah, akan jadi tertekan sebab bola akan sentiasa tanggung. Dan game sekarang ini ialah game rally point yang mana untuk orang untuk orang bertindak menyerang tu lebih mudah. Disebabkan oleh apa? Sebab game sekarang ini rally point. Dan kebanyakan daripada persepsi pemain-pemain tu yang biasa-biasa pemain-pemain yang yang second level, third level, apa dia buat? Dia hanya menggunakan nasib. Ya? Memang kena nasib. Nasib mana tahu mati. Tak, kalau pemain-pemain yang bagus ni, dia bola-bola nasib ni, dia tak main, ha? tak main untuk dia tak takut. Yang dia takut ialah ulangan bola yang sentiasa menekan pihak lawan. Contoh dia. Okay, saya bagi contoh last. Lem jaga tengah, pulang ke balik mana suka. Okey. Aku pukul main mana ni? Okey. Jangan marah-marah. Okey ya, yeah, jaga. Okay. Tu dia. Mak, good. Ha, uh, go sini Lim, good. Good okay, move. Ya, yeah, jaga. Tu nampak. Yes. Tu dia, good. Move uh, tu Tinggi dan jauh. Lagi. Ya. Yeah. Good. Uh, lagi. Tu dia, ha, uh, sana lagi. Ha, uh, tu dia nampak. Ha, ni dia. Okey. Ha. Fahamkan baik baik ha? Ha. ini sebelah overhead last sebelah kiri. Ha ni. Okey. Tu dia, ya. Bagus lim. Good. Tu dia, tinggi dan jauh. Ya. Nge jauh. Ya, tu dia. Buff. Good, tinggi dan jauh. Ya, tu dia lagi last. Lepas. Ya, tu maksud dia. Ya. Okay. Jadi penyelarasannya, bagaimana nak buat pukulan tinggi ini? Ya, yaitu kalau di sebelah belakang tu, yang apa yang kita nak buat ialah kita harus ikut bola ni. Ya. Ikut bola tu ikut dia nak jatuh harus disambut. Yaitu sebab nak lihat bila saya nak sambut. Okay, tengah-tengah dia, tengah dia lob tengah, sini aja tengah. Sebab aku nak tengok sambut itu kat tepi itu pukulan sebelah kanan. Okay, ha, ini half court, taruh power. Jangan takut, jangan takut, lepaskan aja. Ya, ni tengok dia nak jatuh sambut, okay, lagi sekali dia nak jatuh sambut. Ha, tengok, ya. bunyi saja dah boleh tahu. Bunyi saja dah boleh tahu. Bunyinya macam smash, tapi smash ke atas. Okey? Dia panggil smash lock. Okey, jaga. Ha, ini. Sambut, lepas. Dan jatuhnya di sana. Ya. Yeah? Okey, ah. Ha. kamera boleh ambil dari sini ikut bola tu ke atas sana pun boleh ya yeah? saya akan tunjuk Okey ah, tengok Okey good Tuh bola ke atas Di tengah-tengah tu Sebab saya nak ke tengah Okey sekali lagi Dia cross court sana Okay move Tu dia Nampak tu Tu dia Okey Ni yang pertama Yang pukulan yang pertama Yang kedua Corak Gaya Yang sama Tetapi kita buat pukulan junam iaitu pukulan drop shot. Pukulan yang drop shot ini sama juga tetapi last minute kita berhentikan bola tu supaya bola tu akan datang menjunam di depan. Drop shot yang paling bagus ialah sebenarnya di depan sini. Ya di dalam sini. Dan tiga jenis drop. Drop lembut Ya, kalau dulu dia orang panggil coconut drop. Bagi letak sentuh aja, bola tu akan bergerak perlahan melepasi net. Drop yang kedua ialah drop drop yang yang jauh sedikit iaitu drop cepat. Yang ketiga ialah drop potong. Ada tiga jenis. Okey ya. Bagi tinggi lem, ini adalah gayanya saya nak pukul tetapi saya ambil di atas, saya sentuh aja supaya Bolanya akan jatuh di depan sini. Okey, yang ini ialah drop perlahan, ya. Drop sentuhan atau drop perlahan. Okey, ha, servis tinggi, ya. Good move. Ya, drop perlahan. Jangan dia ambil. Good move tu dia di dalam. Okey. Okey, yang tadi ialah Yang tadi ialah pukulan di belakang. Kita hentak ke belakang. Yang kedua ialah tu dia. Alamak, oh, sorry. Ya, tu dia. Lembut, ya, di depan. Okey? Ha ini dia. Yaitu pukulan drop shot. Kalau nak tepi sana pun boleh. Kita ke tepi sana. Nampak tu? Di dalam sana. Okay, sekali lagi. Kita nak pukul kuat. Kita bagi depan. Ya, itu dia. Ya, Pukulan drop shot. Okey. Ada tiga jenis. Dan satu lagi. Yang ini ialah sentuhan. Drop shot. Yang cepat ialah bolanya turunnya cepat. Okey. Nanti saya tunjuk daripada belakang ya. Ha, sekarang biar dulu. ini drop shot cepat. Tu dia. Ya. Yeah. Tu dia. Drop cepat. Dan satu lagi. Drop di tengah. Ada tiga jenis. Dan satu lagi ialah drop potong. Ya. Kita potong bola tu supaya bola tu ada break. Ya. Bukan ABS break, tapi ada break ya, yang mana kita nak acah. Badminton ialah yang penting ialah acahan. Acahan itu adalah daya daripada kita punya lakonan. Jangan bagi dengan berkonsepkan, jangan bagi opponent boleh baca apa kita nak buat. Ini pemain-pemain yang bijak. Ya. Kalau kita main badminton secara jujurnya, mainlah badminton biar lawan ambil. Bila nak menang? Okay. Jadi maksudnya sekarang ni apa yang kita kena buat ialah kita kena gunakan lakonan, monopolasikan tangan, gerakan badan kita, gaya dan sebagainya untuk memerangkap daripada daya otak lawan supaya dia tak boleh baca. Ini pemain yang bijak. Ha? ha ini lah potong. Bagaimana saya nak ambil bola di atas, saya potong. Ha, ini saya potong tu dia. Yes. Saya potong, ya. Ha? Bola nak jatuh, saya ambil, saya potong. Ya, tu dia nampak. Ha, ini dipanggil drop potong. Tiga jenis drop. Ya. Tu dia. Yes. Okay, last. Okay. Tu dia. Drop potong. Ini sebelah kanan, belum sebelah kiri. Ha, je. Okay. Saya lurus saja, tak apa. Kau servis saja, engkau jangan kau tunggu saja. Okey. Saya pergi belakang. Saya sentuh aja. Ha ni. So, lagi sekali. Okey. Saya sentuh aja. Tu dia. Saya sentuh aja ni ya. Yang nombor dua ialah drop cepat. Tu dia. Saya drop cepat. Yang ketiga ialah drop potong. Saya pergi, saya potong macam saya nak pukul kuat. Nah tu dia. Jadi drop potong ni memang kena gunakan lambat ya. Dan saya gunakan yang sebelah sini cross court. Drop sentuh, drop cepat dan drop potong ya, tiga jenis. Okey, ha, ni drop sentuh. Tu dia alamat. Okey, sorry. Sorry. Okey. Ha, drop sentuh. Tu dia, sentuh saja. Nombor dua, drop cepat. tu dia drop cepat yang nombor tiga ialah drop potong ha, tu dia drop potong ada tiga jenis di tengah-tengah so di sini saja pun ada 300 ini ha, ada ha, 108 jenis termasuk juga backhand ya ha, ini dia ya jadi bila kita nak gunakan ni ya ada tiga jenis tiga cara iaitu drop berlari uh, drop berdiri drop berlari dan drop lompat ya ini dia ya. ingat ya ha jadi yang berlari tadi ialah servis laju sikit ya okay. ha, ini, uh, half court harap kalau boleh kalau boleh cepatkan sikit depan lagi tapi biar bola ke belakang sebab aku nak kejar ya Ha, ni good move. Ha, ni drop sentuh. Ya, yeah, itu dia. Okay. Macam kita nak pukul ke belakang. Tengok. Ha? Jadi, apa yang saya buat. Kalau katakan saya nak gunakan monopolasi terhadap dia. Saya gunakan dua acahan. Okay. Kau jaga. Sama ada nak drop. Ataupun nak kena lob. Boleh, Tu dia, ya, tu dia, ya. Jaga, jadi ya, dua jenis. Tu dia, ya, good. Tu dia, ya. Dua jenis yang kita kena baca. Ini guna dia. Jadi rentak yang kita nak belajar ialah bagaimana kita nak buat benda ni menyelaraskan benda ni daripada itu. Jadi hayunan yang kita nak pakai tu, ya itu, ya. Untuk pukulan belakang yang seperti saya cakap tadi, hayunan tu penting. Hayun yang besar supaya power yang kita nak pakai itu besar. Ha, kalau untuk drop shot nak pergi, berhentikan. Bila nak berhenti, itu adalah daripada kemahiran yang kita kena latih supaya mahir. Ya. Sekali lagi. Ya. Saya akan tunjuk sekali lagi. Ya. tu dia. Mak, ya. Bola yang kat sana. Benda yang sama. Perkara yang sama, rentak yang sama. Okey. Ah, tu dia. Okay. Ah, tu dia. Okey? ini dia, ya. Yeah. Jadi, pukulan drop shot ini ialah gunanya ialah untuk menarik opponent ke depan. So, bila dia sudah ke depan, barulah kita boleh menarik orang ke belakang dengan pukulan yang bawah yang kita gunakan minggu lepas. Contoh dia. Tahanan lemak. Ha? Ke sana. Okay, ha, dia tahan depan. Ha, tengah macam tu je. pergi belakang. Ha, tu nampak. Lagi sekali. Saya gunakan yang cepat. Good move. Ha, ini dia. Saya tarik ke sana. Tu. Okey. Ini yang saya gunakan pukulan yang saya tunjuk yang lalu iaitu pukulan bawah ini daripada bawah. Yang tadi ialah daripada atas. Maka sebab itu saya cakap badminton ni susah. Tetapi apa yang perlu you all buat ialah kena latih banyak kali, banyak kali. Okey, itu dia. Jadi sekarang untuk dia, untuk opponent macam mana dia nak latih dia punya lob. Hanya guna lob ialah Sebagaimana saya cakap tadi tu, ini saya punya lob. Tetapi kita tengok opener punya lob supaya mereka juga ada pukulan-pukulan lob untuk cover balik. Contoh dia. Okey, Salim. Aku drop sini, tahan. Aku naikkan kau lob balik tinggi sana. Mana-mana aku. Okey. Aku drop, drop sini. Okey, dah. Ha. Okay, lob. Uh, move. Ya, yeah, tu dia. Good. Tu masuk. Ni, lob. Tu dia. Lob tinggi. Tu dia. Move. Yes. Good. Lob tinggi. Tu dia. Good. Tinggi. Tu dia. Bagus, Lim. Good. Good. Move. Lob. Lob lepas. Ha, tu dia. So, kalau tangan dia tak kuat, bagaimana dia nak pulangkan balik bola ni? Dah tentu dia bagi kat depan. Ini ialah Bagaimana kita latihan yang banyak Banyak kali Supaya perkara ni jadi biasa Ini hanya drop yang perlahan Cuba kalau drop tu yang cepat Contohnya Lim Dan saya gunakan kilas yang cepat Semalam itu hari Saya ada tunjukkan pukulan bawah yang kilas Tengok sini Jaga. Ambil nafas Lim Ha? Jaga. Ni drop yang cepat okay. Jaga. Rem jaga tengah tu. Ha? Aku akan gunakan drop shot yang cepat. To move. Yes. Oh, sorry. Terlalu tajam. Sorry. Okay, jaga. Jangan susah hati. Ha, yeah, good. To move. Oh, ah, tu dia. Ya. cepat. Yes, tu dia. Macam ni lauk law, yo, Go move. yeah, good. Cepat. yeah, kilas. Yes, good. Jaga. Good. Ah. Jangan marah. Ah, okay. Ada. Saya guna sebelah sini pula, ya. Ah, ambil dari sana. Saya akan gunakan yang cepat lem, ya. Tahan aja. Saya gunakan drop yang cepat, kilas yang cepat. Yes, good move, kilas yang cepat. Yes, good move, good move. Yes, kilas yang cepat. Yes, good, good move. Yes, sorry. Jaga. Ha, ini gunanya dalam diam-diam kilas yang cepat. Ya. Yeah. Ini dipanggil drop shot yang cepat. Last. Good. Yes. Kilas cepat. Yes. Good. Uh. Okay. Drop shot cepat. Okay. Okay. Itu dia ya. Ini yang kedua, yaitu drop shot. Gaya yang sama. Gaya yang sama. Bola yang berbeza. Belakang berapa punya kuat kita nak pukul hempasan tu adalah penting daripada teknik lob. Yang kedua ialah acahan daripada pukulan yang kuat itu kepada sentuhan drop shot. Dan yang ketiga ialah apa dia? Smash. Gaya yang sama tetapi ada gunakan tangan, lengan, wrist work dan juga ada gunakan power daripada badan. Dan ada tiga jenis juga. Berdiri, lari, lari reverse dan juga melompat. Datuk Lee Chong Wei punya train dia hampir 5 tahun untuk train perfect jumping smash. Ini yang dia dapat ya. Dan juga pemain-pemain yang lain juga ada yang mana smash adalah satu senjata yang paling susah orang train. Sebab apa? Dia terlalu banyak menggunakan tenaga. Dan kita harus pergi. Bola yang kita nak smash ialah bola jatuh baru opponent jalan. Bola jatuh kalau katakan opponent dah tahu dia akan tampan. Dia akan tampan, dia akan tampan. Ini senang. Tetapi smash yang paling susah ialah bola jatuh dulu dan bola tu juga mengikut sasaran yang tepat. Okey? Sebagai contoh. Okey, jangan jaga lemak. Selesai. Bola half court biasanya jarang orang nak smash sampai baseline. Kebanyakan ialah tanggung, ya tanggung. Bagi depan dulu aku naikkan ya. Good move. Yes. Good. move Yes, ah, up dia. Ya. Tak apa, tak apa. Ini uh, player dah umur 60, 60 lebih tahun. Kalau dulu dah langsung hilang bola ni ya. Tapi oleh kerana ilmu ni saya ada, saya boleh tunjukkan ya, tunjukkan bagaimana saya nak menyelaraskan bola ni ya. Okey, lagi sekali lem. Smash yang bagus ialah smash yang hilang. Good move. Yes. Wala masa. Okey. Good. Yes. Oh, pula. Okey. Sebelah sini overhead. Good move. Yes. Ya. Yeah. Okey ni ya. Jadi smash ni sebenarnya ada dua cara. Satu ialah daripada depan. Satu lagi ialah daripada belakang. Bola yang datang daripada belakang. Bola yang daripada belakang pun belum tentu senang. Bola yang daripada depan pun belum tentu senang. Tetapi hanya daripada latihan yang banyak boleh menentukan smash ni. Contohnya saya akan tunjuk macam mana Salim akan buat pukulan smash tu ya. Ya okay, Salim. Engkau nak smash berlari. Dia nak smash berlari. Okey, dia nak smash ah ha, dari sini ya. Ha, bro, dari sini ya. Tunggu sini aja, ambil sana. So, ha, daripada sini boleh supaya dia akan nampak pukulan-pukulan yang dia nak buat smash. Smash berlari, smash melompat, Smash berdiri, saya akan bagi tiga tiga jenis ni, ya. Okey, bagi depan smash kau timbang, ya. Okey. Okey. Smash, lompat. Yes, and ah, net. Okey, ini smash, berlari, lari. Yes, good, masuk. Ah. Ni smash tinggi, lompat. Yes, okey, good. Okey, smash terbang, terbang. Yes, good move. Okey, smash terbang lagi, terbang. Good. Tu dia, ya. Ada tiga jenis, ada empat smash tu, iaitu smash berdiri, smash berlari, smash melompat dan smash terbang. Okey? Okey, smash terbang. Okey. Sekali lagi saya tunjuk. Okey. Smash apa? Okey. Ini smash berdiri, ya. Saya berdiri ya, tunggu sana. Okey, boss. Adik ah, berdiri sana. Okey, good. Yes, ah, smash. Ah. Ni smash berlari. Gol. Kejar. Ya, yes, kuat sikit. Come on. Okey, smash tinggi, lompat. Yes, bagus. Ah, ni smash bang cross, cross terbang, terbang. Yes, ni. Tiga jenis smash. Ingat, ini di bahagian sebelah kiri. Kalau kanan dia, kalau saya bagi berdiri sebelah kanan, jangan marah-marah. Ha? Ha, ah, ni, okey. Saya akan tunjuk ni belajar kita share dengan orang lain. Okey. smash berdiri, move. Okey. berdiri. Ya, yeah, bagus. Smash berlari, good. Yes, good. Move. Okay, smash lompat. Yes, good. Ah, smash terbang. Overhead cross, go, go, move. Tu dia. Okay, bertahun-tahun dia latihan. Benda yang sama. Maka sebab itu ini pemain tangan kanan. Tengok pemain tangan kiri. Ya. Okay, ha, ini pemain tangan kiri ya. Ingat tangan kiri. Ha, saya sentiasa ada rasa cemburu dengan pemain tangan kiri. Pasal apa? Saya training bertahun-tahun tangan kanan. Dia main tangan kiri. Ha, okay. Okay. Okay, then. Berdiri dulu, ya. Okay. Go, move. Okay, berdiri. Go. Go. Yes, tu. Okay, berlari, Den, Go, lari. Yes. Tu dia, masuk. Okay, melompat. Lompat, tinggi. Go. Yes, good. Yes, ah, terbang. Cross, go. Terbang. Yeah, tu dia. Tengok sekali lagi. Tu, saya tunjukkan. Sebab kita ada dua pemain. Pemain tangan kanan, tangan kiri. Ya, Lain masuk balik. Okay, sini. Berdiri. Di sini melompat. Okay, di sini melompat. Sana berlari. Dan sana ialah smash terbang ke sini. Ya, okay, berdiri. Okay. Berdiri. Berdiri saja. Ya, yeah, good. Okay, smash, good. Belar, yes, good. Yes, smash, good. Yes, berlari, good. Okay, smash, terbang, lim, terbang, terbang, terbang. Yes. Okay, then. Jaga, eh? Berdiri, berlari, melompat dan terbang. Terbangnya last ke sana, ya. Okay. Okay. Okey, okay. berdiri saja, berdiri. Ya, kuat sikit. Ya. Okey, ber uh, ber berlari. Yes, good move. Okey, lompat. Tinggi. Yes, good. Ah, ha, ni. Terbang. Go, go. Tu dia. Ah, ha, ni ya. Ini tiga jenis yang berbeza. Yang paling susah ialah smash berlari. Ini susah. Kerana kita akan sentiasa mengejar bola tu. Contoh dia ya. Masuk lem. Kau nak kejar bola ni ya. Aku bagi kau kejar bola ni. Kau tembak. Tengok sini ya. Penonton-penonton. Peminat-peminat tengok ya. Bagaimana saya latih. Supaya. Kebiasaan mereka ini. Mengejar bola. Ya. Kau jadi, jadi, bagi, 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 kau tembak ya. Okay, move, yeah, good. Ah, ha, tu. Yes, go. Kejar. Good. Yes, go masuk. Okay. Good move. Okay. Kejar. Lompat. Yes, bagus. Okay. Kejar. Smash. Yes, bagus. Okay. Cross. Ya, yeah. kejar. Yes. Ini dia, ya. Ha. Nampak tu? Ada dengar tak? Dia cakap, ho. itu maksudnya penat, ya. Ho, tu penat. Pasal penatnya ialah daripada lompatan. Okey. Hmm. Ha ini yang saya buat. Okey. Sekarang ni sama berlari. Okey ya. Go off. Okey, lari go kejar. Good. Yes, kuat sikit. Yes. Jaga. Go off. Okey, kejar. Go kejar. Yes, go kejar. Bagus. Good. Ah, Kejar, kejar. Yes. Bagus. Good. Okey, cross. Kejar, kejar, kejar. Tu dia. Ni yang paling susah sekali. Okey, sekarang ini ialah Smith melompat. Tadi ialah dia kejar bola, dia terbang. Dia kejar bola, itu dia panggil Smith berlari. Smith berlari banyak yang expert. Ah, ha? macam macam sekarang kita tengok Victor Smith berlari. Dia nampak boleh berlari. Ini ialah untuk memberi tekanan kepada pihak lawan supaya yang sana jadi bertahan. Jadi bila dia bertahan, bola yang kita nak gunakan, monopolasikan terhadap dia, kita nak susun supaya dia sentiasa bergerak, dia sentiasa berlari. Inilah sebenarnya yang kita nak latih supaya dia berani menyemis. Kalau katakan latihan semis ini tidak digalakkan kepada pemain-pemain, mereka takkan semis. Mereka lebih gemar drop shot. Tetapi bila drop shot ini, kita tak dapat menekan opponent. Drop shot adalah satu penyelamat dalam situasi itu untuk kendurkan sikit, untuk kita bernafas. Tetapi dalam sistem game yang sekarang ini, kalau kita tidak menyerang, memang tak boleh. Siapa pun. Maka sebab itu kepada pemain-pemain pemain-pemain di luar sana yang agak-agak mereka ini social player. Tali itu memang sedap kalau keras. Ha, 30, 31, 32, 33, keras sedap bunyi sedap waktu kita bertenaga kita tengah sedap tetapi kalau kita dah penat semis tu tak pergi disebabkan raket ini punctures ah ha? kalau boleh mencari raket yang ni lembut di tengah-tengah ni nampak di tengah-tengah lembut so ini ialah untuk memberi impak kepada bola yang kita nak turunkan ya ini penting ya so sekarang ni apa yang saya nak buat ialah smash melompat okey ha. Saya boleh lompat tapi nanti you all terperanjat. Tapi saya lebih baik bagi orang lain melompat, okey? Hmm. Okey, Limah. Lompat tinggi-tinggi ya. Okey, good. Good. Nampak lompat. Four. Cantik lem Good lagi. Okey, lompat tinggi. Tu dia. Okey, bagus. Ha? Ini dia. Dia panggil smash melompat. Kena gunakan tenaga. Di mana datangnya tenaga? Okey, tenaga lompatan ni. Jadi, maka kita kena biasakan iaitu dengan besi. Ha, dengan besi kena kuat kaki supaya unjuk kaki. Maka sebab itu pemain-pemain yang saya selalu train ialah supaya dia sentiasa membuat high knee jump. Iaitu lompatan lutut di tangga tengah. Okey, lem jaga. Budin masuk balik. Masuk dua-dua. Okey, high ni jam. Ambil lapan. Okey, ready, go. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okey. Ini tak akan penat kalau hari-hari latihan. Kalau sekali-sekali latihan, eh, dah tentu penat. Mengah. Okey, ya. Jagi, lem. Okey, jaga. Okey. Okey, lompat. Okey, lompat. Kuat. Yes, good. Okey. Lompat. Tu dia. Dua, satu lagi lem. Lurus. Dah lurus. Tu dia. Ha. Okey. Okay, yang tangan kiri tu. Okey. Okey, kuat kuat ya. Yeah. Okey. Good. Okey, lompat tinggi. Kuat tu dia. Bunyi kuat sedap, cantik. Good, lompat. Itu dia. Good. Okey, lurus. Tinggi, lompat. Full oh, lama. Sedap. Okey. Ha, berapa punya sedap? Itu sebab pukul sebelah kanan. Kita tengok overhead dia. Okey. Ha, sebelah kanan, limp Okey. Boleh? Boleh. Betul. Betul. Okey. Okey, move. Okey. Lompat tinggi. Ya, yeah, bagus. Okey. Lompat tinggi. Ya. Tu dia, satu lagi. Okey, lurus, lompat tinggi. Fuh, lama sedap. Okey. Bola. Hmm. Apa ya? Kalau lagi baik bola lompatan ni ialah bola yang kita tunggu, bola sedap. Apa lagi, hancurkanlah bola, ya. Okey, hancurkanlah bola. Ini maksudnya. Okey, Ded. Yang tadi aku cakap, lompat tinggi, sebaik tinggi, setinggi net pun lagi bagus. Okey? Okey, go! Lompat tinggi! Ya! Yeah. Bagus, good. Okey, tinggi, lompat. Ya, yeah. tu dia, good. Okey, cross dia, lompat tinggi. For tu dia. Okey. Jadi, ini adalah sebahagiannya daripada latihannya. Yang yang satu lagi ialah cuba tengok kalau smash yang terbang. Kita tengok ya. Smash terbang ini susahnya ialah kerana bila dia sedang membuat smash itu, dia kena ada balance ya. Kaki kena bagus untuk balance tu supaya dia boleh landing dengan cantiknya. Tengok sini ya. Okey, Ini bola Smash terbang. Okay jaga jaga tengah tu tengok. Okay, move ya. Yeah. Go terbang. oh, bagus. Tengok bola. Go terbang. Tu dia yes. Lagi. Ah uh, terbang lagi. Go. Tu dia one more go. Okay cross. Terbang terbang. Tu dia. Ini dia panggil Smash terbang ya yeah, terbang. Okay. Semuanya tidak akan jadi mustahil, eh. Tidak akan jadi mustahil jikalau perbanyakkan latihan. Practice make perfect. Okey? Janganin. Agak bola ni. Mana dia nak pergi? Good. Go, terbang. Yes, good move. Ya, yeah. terbang, go terbang. Tu dia, good. Jaga. Terbang. Good. Move. Yes. One more then. Okay. Cross then. Terbang. Good. So dia. Ini nampak sedap kan? Susahnya kamu tak tahu. ya. Bagaimana susah yang dia train macam itu. Ha, Menyumpah-nyumpah. Saya saja yang salah. Okay. Ha, tetapi bila tengah sedap macam ini. Boleh bunuh orang. Ha, dia yang sedap lah. Dia yang bagus. Ini dia. Bakal Bakal sebab itu latihan membuatkan mereka menjadi pakar dalam hal ni ya itu saja nak bagi tahu ya dan satu lagi ialah smash smash yang apa smash yang macam mana ini satu persatu engkau kena agak jadi kalau main double iaitu smash yang bertalu-talu kalau setakat training tak ada training ni tak kuat training tak biasa kau tak, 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 akan jadi biasa. Saya biasanya kalau saya tak puas hati daripada latihan smash yang dia buat satu persatu, saya gunakan bola yang banyak. Okey, saya gunakan bola yang banyak. Tengok tu bola yang banyak. Ha, tengok tu bola yang banyak. Nampak atas meja. Biasanya apa yang saya gunakan, saya suruh habiskan bola tu untuk satu orang. Baru dia tahu bahawa smash tu seperti smash main double. Lihat ni. Okay. Lima, smash kat sini. Smash yang bertalu-talu. Cover, cover, cover cepat. Aku akan bagi tiga suku. Tetapi engkau jangan marah-marah. Ini orang nak tengok, nak belajar ni. Okey. Okay, Go smash! Go smash lagi. Come on! Go lagi. Come on. Go! Mau lagi smash. Go kuat! Ya yeah, lagi kuat. Come on. Tiga lagi. Kau, satu lagi kuat. Ya yes, lagi kuat. Go! Move. Ya yeah, tu dia. Ha, ini baru sikit. Biasanya saya gunakan 50 biji. Ya. Jagarin. Ha. Teruk. Smash saja ya, ha. bertalu-talu. Yes. Yes, smash. Yes, yes, smash. Got more smash. Come on. Lagi smash den. kuat. Yes, lagi kuat. Come on. Come on, good. Wow, come on, tiga lagi. Satu. Lagi smash. Ya, yeah, sebelah sana saya. den den. Yes oh, ini dia. Cuba bayangkan. Ya. Ah, ha, jadi ini smash yang dipanggil smash yang bertalu-talu. Smash yang bertalu-talu ni kalau kita tak ada stamina, tak ada pernafasan, ah, ha? tiada rhythm. Yang penting ialah rhythm, tak ada rentak dan tiada balance, ya. Balance ialah imbangan tak bola. Takkan cantik bola-bola macam ni. Ini dia. Ini yang pukulan smash yang dipanggil pelbagai-bagai. Okey. Bagaimana yang kita nak tahu ya smash mencuri. Tengok sini ya. Okey, lem. Jaga jaga tengah tu. Okey, smash curi ah. Ya. Jadi kau tembak sana terus, Siap, Curi, got Tu dia. Ya. Ha, ini dia panggil smash mencuri. Dia harus bertindak dan dia harus baca bola ni. Good move. Ya, tu dia. Ah ha, ini dia. Jadi cuba bayangkan, ya. kalau semes ni hanya nampaknya macam biasa, tetapi kalau katakan dia drop, saya dah tahu. Tetapi masalahnya ialah bagaimana dia nak latih sehinggakan saya tak boleh baca, tak boleh baca bola nak semes mana? Ini ialah senjata dia. Maka sebab itu insting ya daripada deria rasa yang ada di dalam kita ini menentukan macam mana kita nak perangkap opponent daripada arah ni. Itu dia. Ya. Okay. Move, ya tu dia. Okay, tu Din Bukan senang ya, bukan senang kita nak latih orang. Move, ya tu pak. Ya, sebelum saya agak bola tu, bola dah jatuh dulu. Ini smash yang bagus ya. Okay, okay, hai. yang so. Nanti akan datang, episod yang akan datang saya akan tunjuk bagaimana untuk latihan smash yang bertubi-tubi. Bagaimana nak latihan smash. Ini adalah satu daripada kaedah. Ya. Yang penting ialah, you tengok sini baik-baik. ah -baik. Saya akan bawa kamera ke sini. Saya akan lihat, suruh anda lihat bagaimana smash yang efektif. Ya. Yang efektif daripada tutorial ini untuk anda lihat bagaimana mereka mengambil bola smash ini ya okey ke depan sini ya di sini okey yang kita lihat ke sana dia yang akan buat smash tu ya okey saya akan bagi tetapi kamera ke sana okey lem okey kamera ke sana dia dia bertindak so sini jaga aku akan bagi sana engkau bertindak apa yang apa yang sebenarnya tindakan dia terhadap bola ni ialah daripada deria dia daripada dia punya deria dan juga daripada ketangkasan dia untuk mengejar bola ni tembak sana ya kaki ah okay. sana tembak ini tu dia. ya nampak tu apa yang dia buat ya apa yang dia buat iaitu dia menurunkan bola tu dia menurunkan cepat kecepatan dia Go off tu dia ah. Ha? Cross go off tu dia. Ha ni tukar din. Tengok ni baik-baik ah. -baik, ha? Tinggal sikit lagi. Lompat yes. Yes. Kuat lagi din ha? Kau jangan tahan-tahan bola ni. Iaitu berapa cepat kau nak bertindak Mengambil bola ni sebelum dia turun Good To dia Good Move To dia Nampak tu ya eh? Nampak tekanan tu ya eh? Lagi sekali Din, eh? Balik sini balik Ya eh? lompat yes tu dia so di sini anda lihat pukulan smash ini iaitu bagaimana pertukaran speed tangan yang kita nak buat tu ke atas bola tu bagaimana kita nak turunkan bola tu kalau ianya tidak ada tekanan tidak ada force terhadap bola ni so ini dia ya jadi anda harus tahu bagaimana uh, saya tunjukkan ni istilah smash ya yang smash yang bagaimana supaya kita dapat memerangkap opponent dengan smash ini dan juga bagaimana kita nak melakukan smash ini <coughs> supaya opponent tidak boleh mengagak bola. Okey ya. Ini ingat ni baik-baik ya. Kau jaga je ya. Tu ya, atus smash. Jangan bagi dia agak. qué? Okay. Ah, sorry. Oh, Okay. Itu saja ya. Okey. So itu saja ya. Jadi apa yang saya nak ingatkan bahawa Pukulan smash inilah pukulan senjata yang penghabisan. Ya. Jadi kalau you tengah nak main, you nak cari point, latihlah smash, ya. Drop shot adalah satu pukulan skill, balikkan bola ada pukulan seter, tetapi lob adalah untuk monopolisikan pihak lawan. Tetapi untuk mencari point, gunalah smash, ya. Latihlah smash supaya ia menjadi satu senjata yang unggul di dalam permainan you. Itu saja nak bagi tahu. Okey. Okey. Sekarang ini ialah pukulan tap. Ya. Pukulan tap adalah satu pukulan di atas. Ya. Di atas iaitu kita menerjah bola tu dan gunakan pukulan yang kecil iaitu ha ini. ini tap. Kiri atau kanan. So ini adalah satu pukulan yang net yang tap yang biasanya selepas kita smash bola tanggung dan bola di depan net. Itu saja saya nak bagi Okey, contoh. Okey, lem. Dari sana ya. Okey. No, ambil bola. Timbang. Setelah saya turun ke bola, kau timbang atas net ya. Ini saya nak tunjuk bagaimana pukulan tap ini dilakukan. Tap ialah pukulan kilas, kilas lurus yang sentiasa di atas net, bukan kilas bawah. Saya akan tunjuk kilas yang bawah tu semuanya bolanya terangkat daripada atas net tu. Sekarang ialah pukulan kilas. Kilas yang dipanggil pukulan tap. Ya. Good. Tu so, ya, ha, ini. dia panggil pukulan tap. Pukulan tap ini digunakan tidak gunakan power yang banyak pun tetapi ianya hanya gunakan hentakkan raket tu ya sekali lagi biasanya orang gunakan ni ialah sebagai satu pancing ya dia pancing good cool move tu dia yes tengok ni ni gunakan tap sekali lagi bila saya gunakan tap ni bila iaitu setelah saya memancing saya nak cuba perangkap dan Openan biasa terperangkap dia blok bola ni iaitu biasanya saya gunakan bola-bola pancingan iaitu daripada bola-bola yang saya turunkan supaya dia sentiasa blok bola tu ya. Sekali lagi lem. Good. Wow. Yes. Okay, sorry. Okay, ini dia. Ya? Saya pancing bola ni supaya dia blok. Sorry lem. Ha? Kau dia. Ha, dah tak boleh net. Nampak? Susah. Okay. Good. Ha, tu dia. ini sebelah kanan. Belum sebelah kiri. Tu dia. Pop. Yes. Ah, ha, ini pukulan tap. Nampak je mudah, tetapi kalau kita tak praktis betul-betul, belum sentuh kita boleh turunkan bola ni. Wah, tu dia. Pop. Ah, ha, tu. Okey. Setelah memancing, pancing aja. Naik. Pop. Ah, ha, tu. Sangkut. Okey. Kering. Lambat, lambat. Ya, Dapat Hop. Ha, ah tu dia. Okey ya, Engkau orang pula. Dan dua biji bola. Okey, sana ya, pula. Saya saya akan gunakan daripada belakang. Good. Masuk, ha, okay. Masuk. Go, move. Tu dia. Ha, ini pukulan tap. Ya. Good, move. Yes. Good, move. Good, go. Masuk. Yes. Tu dia. Ini pukulan tap. Sekali lagi. Good. Ah, ha, pancing. Pancing dulu. Yes. Turun. Pancing dulu. Yes. Okay. Good. Okay. Ready. Masuk. Go. Tu dia. Inilah pukulan tap, pukulan kilas ya. Jadi ada cara bagaimana nak memancing bola ni. Okey, tengok sekali lagi. Masuk, dia dah mula masuk. Okey, dia nak pancing. Ini dia panggil pukulan tap ya. Pukulan petik. Bukan Okey. Jaga. Jaga dia. Aku bagi. Jaga cover. Yes. Come off. Okey, good. Ah, turunkan. Masuk. Ya, yeah. pong. Ha, tu, Cepat sikit lagi. Tangkap bola ni, Din. Okay, move. Yes. Good move. Yes. Come on. Good. Lagi. Ha, masuk. Good. Masuk. Pong. Ah, ha, lambat. Nampak tu. Dia lambat. Ah, ha, apa yang dia kena buat ialah dia kena tangkap. Sebab dia sedang memancing bola tu, saya akan bagi itu supaya dia tahu bagaimana dia nak buat tindakan tu. Good, my gosh. Move, okay, go, my soul, good. Yes, Lambat. Come on, jump up. Move, yes, Turia. good. Move, yes, good. Yes, sharp Go, there good. Move, Turia. Okay, my gosh, lagi. Right, ready, Good. Good. Wolf. Good. Wolf. Okay, go. Wolf. Two. Yeah. Laju tu. Okay. Come Wolf. Yes. Good. Bagus. Yes. Come on. Good. Good. Move. Okay, go. Masuk. Yes. Tu dia. Yeah. Okay, last one. Good. Bagus. Itulah pukulan tap. Yeah, good. Go. Move. Sorry. Oh. Ya Alim, aku nak ke sana. So, biasanya ialah kaki ini ialah sebagai satu daripada persiapan untuk tindakan mengambil bola tap, membuat bola tap ni. Ialah satu penerjahan, ya, satu penerjahan untuk membuat tap ni. Contoh dia. Good move. Tu dia. Yes. Okey, cepat ke sikit. Go move. Nah, okey. Kau depan lagi. Tinggi. Okey, dia tinggi ah. Go off. So, ha, tu dia yes. ini tap. ha. jadi kita tunggu dekat sini dengan kadar tu sebelum bola jatuh. Sebelum bola jatuh, apa kita kena? Kita kena tangkap bola ni supaya untuk turunkan bola. Go off. Tu dia. Yes. Okey, ini kita kena tangkap bola ni, ya. Yep. Pergi depan sini, lepas tu ambil di depan sana. Macam mana saya ambil? Okey. Masuk. Tu dia. Ya. Tengok, hentakkan raket. Saya kena longgarkan raket ni kerana tengok saya longgarkan dan saya dapatkan spring daripada raket ya. To move. Good. okay. Tu dia move. Yes, good. Tu dia. Yes, lagi satu. Tengok, good move. Dan saya gunakan longgarkan supaya muka raket ini di depan. Ya, supaya saya boleh hentak bola ni. tap, Tu dia, ya. Yeah. Okay, good, move. Tu dia, yes. Lagi. Siap, good. Tu dia. Ah, So, ini dia. Sebelah kiri. Tadi, ialah sebelah kanan. Sekarang ni sebelah kiri. Move. Tu dia, ya. Yeah. Ha, ah. bolanya hentaknya kecil. Tu dia, yes. Move. Ah, Tu dia, yes. Last one move tu dia. Yes. Ini dia ya. Yeah. Dan jikalau bola tu daripada tengah, bolanya kita klepetkan tap tu. move tu dia. Yes. satu tapak yang sebelum bolanya jatuh, apa kita kena buat? Tetap tu dia. Yes. Okay, Good. Tu dia. Last one. Good. Masuk. Yes, tu dia. Ha ini pukulan tap ya. Yeah. Jadi pukulan tap ini ialah satu pukulan yang di depan. Ya, satu pukulan yang di depan yang mana kita akan gunakan di depan sini, ya. Di depan. Ni, sama ada ini banyak digunakan di doubles. Ya, di double bola-bola yang di atas. Sentiasa baling lain kau tengah-tengah. Baling, baling, baling tengah aja. Okey, ini dia baling. Semua so, good. Good. Ah, move. Yes. Good. Move. So move. Ya, yeah, move. Tengok bolanya di depan. Saya boleh pegang tangan. Yes, sini. Ya, yeah. saya gunakan yang ini. Dia panggil spring. Bro, sini. Sini tu kan ya. Yeah. Okay, then, bolanya terus ya. Yeah. Good. Tinggi terus. Good move. Yes, good move. Yes, good. Move. Ah, yes. good. Yes. good move. Yes, good. Move. Yes, good. Move. Yes. Nampak tu, ya? Yeah. Ini dipanggil pukulan tap. Pukulan tap ni kalau kita tak dapat kita boleh tukar kepada pukulan push. Push itu pukulan tolak, menerjah. Contoh dia. Sane angkose ha? lurus terus je kat muka aku. Jadi bila tak dapat apa jadinya lurus. Ah ha, ni dia. Ah ha, ni, dia lurus. Ya, jadinya lurus. Ini ah, ha? jadinya lurus. Nampak bola? Tu, lurus. Lurus tu dia, boleh go, go, lurus. Good, ha, ini ha, tinggi kasket, tinggi baru tap. Okey, Go tinggi tap. Dia Ada tiga, dua jenis ya. Kalau tak boleh dia push tolak, tak boleh dapat juga dan kita gunakan tap. Tak boleh juga itu yang kita gunakan net di atas. Ada tiga jenis. Jadi ini yang biasanya digunakan untuk pemain-pemain yang double. Contoh dia. Sana Lim. Tiga jenis. Boleh? Habis. baling pun boleh. Baling aja untuk net. Contoh, saya akan gunakan net. Lepas tu ada tinggi. Ha, lepas tu ada rendah. Saya akan saya akan push. bagi depan lembut je. Okay. Tak boleh, tak dapat. Net. Okay. Ha, rendah. Bukan. Nombor dua. Net. Push. Dengan tap. Okey, jaga kau tunggu depan tu macam kau servis. Okey, contohnya. Okey, rendah, net. Okey. Ha, lurus, push. Okey. Dan satu lagi, tertinggi. Ni. Ada tiga jenis, ya. Maka sebab itu kena faham bila yang kita nak bertindak daripada penerjahan bola ni. Jadi itu yang kadang-kadang kalau kita tak ada way, kita tak perasan daripada ilmu yang kita belajar. Kita belajar bila tak tahu bila nak gunakan. Ini satu masalah. Kerana dalam pertandingan, kita tak ada masa untuk soal jawab. Dah tentu harus menjawab. Kita ambil sebelah sini pula. Okey, lembut je cantik. Nak pakai raket boleh lem. Ha? Untuk servis. Ha, servis rendah saja cantik. Kita nak kita sebenarnya nak tap tapi tak dapat. Apa kena buat? Kita net. Ha, net. Ha, good boy, net. Okey. Tak dapat. Dan satu lagi kaedahnya tak dapat juga kita boleh push. Push. ha, tu nampak. Dan satu lagi ada kalinya tertinggi. Ha. Go. Tu. Ya. Dia ada tiga jenis. Ingat ni, saya ulang sekali lagi. Okay, ya. Jangan takut. Okey. Net push dan tap. Net, net. Tu dia, net. Push. Satu. Dan satu lagi. Tap. Satu dia. Ya. Tiga jenis. Net, push dan tap. Ingat. So, bagaimana kita nak latih bola-bola tap ni? Okey, ni. Seperti saya cakap tadi, ini je. Yep, baling sana tinggi aja sikit. Ya, jadi tinggi aja. Jadi raket sentiasa di atas ya. Sentiasa di atas yang mana? Ha balik good. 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 Lagi sangat dim. Yes. Good. Ah. Okey, nampak eh sekali lagi. Sana lem tengah-tengah. Okey, ni smash atap yang lurus. Good. Satu, good. Good, move. Ha. Good, move. far. Ha. Good, good, more far. Ha. Yeah, good, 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 move. Yes, Yeah, it's good. Yang penting, yang penting satu lagi ialah kita punya spring, yaitu buayan tu supaya buayan itulah menentukan power dia. Ya, yeah? okay, sini lem. Tengok ah, ha. ni buayan dia. So bola datang, bola nak pergi kita harus ikut supaya kita akan sentiasa mendapatkan rentak. Tengok, saya pegang jadi pegang macam ni. Ha, kerana saya nak tapak raket yang sini. Saya nak menapak. Kalau saya pegang situ, saya tak boleh buat. Ini terlock. Jadi apa yang saya buat, saya longgarkan. Jadi saya akan main buai macam ni. Ha? Jadi ini guna baling. Good move. Good move. Jadi power akan sentiasa dapat. Good move. Good move. Yes, good move. Nak, nak, jatuh, nak jatuh, tangkap bola tu. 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 Ini dia. Kiri pun sama. Ya, last. Ni bola ni. Biasa main double. Balik kan? Good move, ah. Good move, good. Good move ah. move, good. Good move ah. Good. good move ah. Good. good move, bagus. Good move ah. One more. Yes. Ini dia, ya. Ini adalah daripada sebahagian daripada pukulan tap dan yang penghabisan untuk lima sebenarnya ada sepuluh tapi saya ambil sebenarnya ni untuk lima iaitu daripada atas juga semuanya pukulan atas nampak tadi ya Daripada lock, drop, uh, junam, pukulan smash Lepas tu pukulan tap Dan sekarang ni ialah pukulan net Net di atas yang mana semua net di atas adalah net serangan Net kecepatan dan net keliru Contohnya sekarang ni ya. Saya ambil sebelah kiri dulu okay. It Kemarin yang saya tunjuk ialah semuanya di paras bawah ni ha, Baling lem sebelah sana semuanya saya ambil ah, lembut ah saya ambil di bawah. Okey, sorry. Ah, saya ambil di bawah. Ya. Yeah. Ah. Okey, ni saya ambil di bawah tu ni. Kod, nah saya ambil di bawah ya. Yeah. Ah. Okey, yang sekarang ini ialah yang sekarang ini ialah semua dipanggil net atas. Net atas kita kena masuk dulu ya. Eh. Raket kena masuk dulu supaya bola tu di atas kita tinggal letak je. Belok rapat eh. Good move. Tu dia, ya. Ah. Ha. Kita rapat net dia. Tu dia. Yes. Okey, kita rapat je net. Ah, ha, tu. Ah, ha, kita naik atas kita jolok je. Bola tu akan pusing sendiri. Yes, ini. Good net. Nampak tu, ya. Satu lagi. Tu dia. Yes. Ah, ha, ini net. Kalau net lurus Saya semua diambil di atas ya. Kalau boleh net tu rekannya di atas sini. Ini dipanggil net. Ah ha, net atas ni dia bahaya sikit pasal kita sampai dulu bola akan turun lebih cepat. Ni atas ni. Good cross, good move. Ah, ni tu. Yes, ambil atas ni. Good move. tengok tu. Lagi atas dia lagi dapat. Kerana kita hanya letak saja. Yes, tu dia. Terbalikkan bola tu. Yes. Okey, terbalikkan bola tu. Ah, ni net atas. Ni atas. Nampak tu. Yes, kita ambil atas. Tu dia. Kemudian net ini juga kita boleh serong. Okey. Kita dah nampak bola tu. Biasanya ia datang daripada bawah. Bawah dia, ya yes, tu dia. Ambil atas sebelum bola jatuh, kita dah quiz dulu. Sebelum jatuh, kita dah quiz dulu. Sebelum jatuh, kita dah quiz dulu. Sebelum jatuh, kita dah quiz dulu. Di atas, lain putih, tu dia. Naik, tarik sini. Naik aja, tarik. Yes. Last one, naik aja, tarik. Ha, ini ya. Yep. Jadi ini dia, net di atas. Apalagi kalau net ni, kita gulung. Ha, kita gulung. Ha ambil di atas kita gulung. Yes, gol. Kita gulung, yes. Yes, kita gulung net tu. Ha, nampak kepala je kita gulung tarik je. Okey, ha ni net di atas. Ni di atas nampak. Okey, nampak tu ya, naik di atas. Okey, sorry. Ha ni net di atas. Tu dia. Ni di atas. Ni ada pukulan lembut. Okey. Dan sebelah sini pun sama, ya. Okay, name. Move satu, sana, balik sana. Nampak aja bola sebelum dia tahu ambil di atas. Okay, good, Dia atas. Good move, tu dia. Yes, good, lembut. Yes, lagi rapat, lagi bagus. Yes, lagi rapat, lagi bagus. Yes, di atas, ambilnya di atas. Itu dia. Okay, di atas. Yes, last one. Good, bagus. Ha, okay, yang lurus. Atas, yes, atas, good, ah. di atas, good, move, atas, good, ah. atas, yes, good, ah. atas, yes. Satu lagi, good, move, yes, ah, tu dia. Dan kita serongkan bola ni. Okay, nampak tak? Eh? Dia nak jatuh, tarik, tu. Dia nak jatuh, tarik bola tu. Dia nak jatuh, tarik bola tu, yes. Dia nak jatuh, tarik bola tu, yes. Nak tarik bola tu. Yes. Nak naik, tarik je. Naik lembut, tarik. Luan mo, good, tarik. Tu dia. Dan satu lagi kita potong bola tu. Ini dipanggil net atas. Maka sebab itu hanya jari kita saja yang tahu bagaimana kita nak mengolahkan bola. Jadi jari-jari kita punya persepsi iaitu daripada deria rasa dalam untuk membaca bola datangnya daripada mana Jawapannya apa? Jadi maka sebab itu kalau latihan kita banyak, eh, latihan kita banyak, kita bertalu-talu, kita latihan dan sebagainya, kita tahu tindakan apa yang harus kena buat. Contohnya sekarang ni bola net atas. Bola net atas ialah bola yang susah sebenarnya. Okey, dia net atas. Tengok tu, nampak? Kita nak pusingkan bola tu. Nampak tu? Nak bagi atas. Okey, kita letak aja, bola tu dah pergi sendiri. Nampak? Ya. Yeah. Mak nampak tu dia. Yes, tu. Tu dia. Nampak? Ya. Yeah? Apa ah, tu dia. Last. Ha, ah, Yes. Jadi ini dia. Jadi permainan jari ini ada banyak jenis. Ada yang kuat, ada pelahan, ada hentakan, ada speed dan juga ada aa, kelembutan. Jadi daripada keseluruhan pukulan-pukulan ini, -pukulan ini yang baik peranan. Banyak pemain-pemain mereka nak shortcut. Masukkan bola pun tak tahu. Jadi saya akan tunjukkan. Ya. Sekarang ini saya akan tunjukkan sistem sistem. Saya tunjuk dulu. Sistem iaitu bagaimana kita nak latih kemahiran. Ya. Kemahiran daripada kita punya tangan, kita punya deria rasa, kita punya kita punya akurasi, kita punya kecepatan, kita punya teknikal, gerakan tubuh badan, gerakan kita punya kita punya apa tu kita punya apa tu uh, apa kita nak buat dan last sekali ialah disepsi disepsi ialah pukulan yang tak boleh agak jadi ini harus dilatih melalui latihan-latihan yang khusus okey yang khusus jadi sekarang ni saya akan tunjukkan kepada anda semua ya saya akan tunjukkan selama ni maka sebab itu kadang-kadang you tengok satu-satu pemain tu pukulannya uh, accuratenya uh, sasarnya cantik huh? sasaran sebab apa latihannya ialah berkisar kepada keseluruhan lima perkara iaitu masukkan bola latih ketajaman kalau untuk drop shot latih untuk sasaran latih untuk kecepatan dan latihan untuk iaitu deception iaitu pengagakan bola daripada kita nak kita nak olahkan bola terhadap opponent tak boleh baca. Kita saksikan sekarang. Ya? Okay, cross limb. Kena ambil daripada belakang ni bro. Ya. so, saya gunakan uh, lima formula ini. Ya? Lima formula ini iaitu saya pecahkan, saya nak share dengan anda semua. Ini yang saya telah gunakan bertahun-tahun. Ya? Bertahun-tahun terhadap saya sendiri, uh, terhadap pemain-pemain uh, saya dalam jagaan saya iaitu supaya mereka faham bahawa dalam sistem kita uh, uh, me, me, melatih uh, technical ya technical ialah skill ya skill contohnya saya akan gunakan lima iaitu saya akan gunakan drop shot ya saya akan gunakan pukulan junam junam adalah satu pukulan yang senang aja tetapi saya gunakan berdiri saja di belakang saya latih ya supaya anda semua faham bahawa latihan-latihan perfection ya latihan untuk practice make perfect iaitu latihan supaya mendapat satu kemahiran satu deria rasa satu feeling ya satu feeling yang dalam tu dan bola penjarakan bola contohnya kat sana sini ada 22 kaki 20 kaki bagaimana kita nak masukkan bola tu terhadap kita punya pukulan, rentak pukulan dan juga macam mana kita nak masukkan. Dan net itu di depan iaitu setingginya 5 kaki 2 inci. Jadi bagaimana kita nak masukkan? Ini saya tunjuk ya. Okey. Lem naikkan bola sini. Bolakan saya akan uh, masukkan bola dulu ya. Saya akan masukkan bola dulu. Okey. Angkat ya. Yang pertama ialah masukkan bola dulu. Drop shot kita tunggu kita masukkan bola dulu. Iaitu ha, dalam persepsi masukkan bola. Drop shot iaitu bola di depan. Ha, okay, tanpa kita gunakan yang. Okay, contohnya kalau ianya sangkut. Ha, sangkut. Contohnya kalau sangkut. Apa yang kita kena buat? Kita kena ulang lagi. Ulang lagi. Sehingga kita mendapat. Ha, mendapat satu guideline iaitu satu Uh, satu maksimumnya berapa. Kalau saya nak satu ribu, satu ribu lah. Kalau saya nak seratus, seratus lah. Jadi yang penting ialah jangan peduli di mana. Saya nak drop shot yang cross, iaitu drop shot yang melintang. Yang penting, yang penting ialah masukkan bola dulu. Saya harus tahu berapa jaraknya jauhnya untuk dapatkan feeling sehingga kan bola-bola di belakang sini saya boleh masukkan bola tu. Ya, yeah. okay. Walaupun itu, bola di sini saya dah tahu bola tu boleh masuk atau tidak. Ya. Yeah. Okey, saya boleh rendah ambil di atas. Okey, ataupun saya ambil di bawah. Saya boleh tahu bola tu masuk atau tidak. Dengan feeling tu saya masukkan. Okey. Ini yang pertama iaitu masukkan bola. Okey, lem lepas. Okey. Okey, masukkan bola. Jadi ini saya dapat guideline. Katakanlah 500. 500 tanpa sangkut. Ini saya punya guideline. Jadi saya dapat 500 tu tanpa saya buat silap. Kalau saya buat 50 mati. 30 mati. Ulang, ulang, ulang. Sampaikan dapat maksimum yang kamu nak. Ha, jadi ini latihan yang pertama. Iaitu tidak ada laju dan semua bola mesti di dalam kotak tu, Di dalam tu. Tempatnya saya tunjukkan sekali lagi. Jalim. Ya, ha, di sini. Cara macam ni tak kisah. Okay? Masuk tu Di dalam sana. Okey. Okey. Masuk. Yes. Okey. Lepas Lim. Itu ha, dia. Okey. Sangkut. Ulang lagi. Ya. Ah ha, ni, saya nak masukkan drop shot tu, ya. Okey, move satu. Saya ambil lima kali. Dua. Good, move. Ah, ha, tiga. ya yeah. semua di dalam saya. Lepas. Good. Move. Ah, ha, tu. Di dalam sana. Ini level yang pertama dah lepas. Okey, saya dah pas. Untuk champion belum. Jadi yang kedua ialah ketajaman. Bila kita nak buat ketajaman, kita harus potong bola tu supaya bolanya datangnya tajam. Rapat dengan net. Ini yang kita nak lihat. Tadi hanya kita masukkan bola sekadar nak masukkan bola. Ya, Kita nak masukkan bola supaya bola tu masuk. Yang kedua ialah ketajaman tadi. Ya, Sekarang ketajaman saya gunakan dengan potongan. Potongan. Jadi kita baru tahu bagaimana kita nak potong bola. Okey. Jaga. Ini, tajam ya. Itu dia. Oh, sorry. Tak jadi. Tak jadi. Okey. Potong bola tu. Ya, move. Ah, ha, potong. Tinggi lip. Ah, ha, okey. Okey, potong. Ah, ha, tengok bolanya tajam. Yes. Ah, ha, potong. Yes. Tu dia. Potong. Yes. Potong. Ya, okay. yeah. potong. Yes. Okey, lepas potong. Ya, tu dia. Potong. Jadi bola dah mula tajam. Mula-mula masukkan bola. Nombor dua, training ketajaman bola tu. Ya, jadi dengan ketajaman bola tu bola akan sentiasa dapat sentiasa dapat. Kita dapat 500. Jadi ini yang kita nak tahu bahawa ketajaman itu. Yang ketiga ialah sasaran. Sasaran yang susah. Tengok saja nanti. Kalau saya buat sasaran tu memang susah. Kita sebagai contoh. Saya buat ini sebagai contoh. Jadi daripada yang pertama masukkan bola kadang-kadang berminggu-minggu. Hari-hari satu jam, satu jam, satu jam pun kadang-kadang 10 minggu, 20 minggu pun belum tentu nak dapatkan yang 500 atau 1, apa lagi yang potong? Bukan senang potong kerana kita nak dapat rentak tu. Yang ketiga ialah sasaran. Cuba saya gunakan sasaran contohlah di dalam kotak tepi tu ya. Kotak tepi lem dekat satu kotak, kotak tepi dalam tu. Ha tu di situ. Saya contoh ni sebagai satu contoh saya akan tarik ke tepi tu. Jadi ha, kau tepikan bola tu. Hmm. Okey jauhkan sikit. Ha, kau tunggu sana nanti kau angkat. Nanti sampaikan saya cakap lepas baru lepas. Ha, jadi masuk tajam dan sasaran. Okey. Gitu. Okey, okay. okay, bagus. Move. Yes, good. Tinggi lagi, Mak. Good. Good. Tepi sana lagi. Move. Yes. Tak dapat. Ha, tajam sasaran. Okey, lagi. Come on. Tajam sampai saya dapat tajam sasaran. Good. Move. Okey, lepas. Good. Ha, tu dia. Ha, ini sasaran, ya. Jadi Sasaran ini adalah satu perkara yang paling susah kita mengarahkan bola tu supaya bola tu mengikut pada sasaran yang kita nak. Ha, jadi ini yang kita nak latih supaya nombor satu masukkan banyak player masukkan bola pun tak boleh lagi dia nak pergi tajam-tajam. Okey, dahlah dua tajam-tajam pun tak boleh nak masukkan bola tu, nak main sasaran. Mana boleh? Maka sebab itu banyak players yang baru-baru ni smash out, smash masuk net sebab mereka tidak mengikut mengikut uh, susunan aturan macam mana kita nak latih? Sekali lagi saya tunjuk. Ini hanya saya bagi sebelah kanan, belum sebelah kiri. Okey, jaga kau sambil lari dia jaga tengah. Okey, saya cari tepi ya. Saya gunakan 10 biji bola. Ha, bagi untuk sasaran ni. Okey, naik. Okay, move. Okey. So, cepi. Good move. Ah, ha, sasaran tu dia dapat ya. Latih lagi sampai 2, 3. jaga, 4. Yes, good lagi. Good. 5. Lagi. Good. 6. Good. Bagus. 7. Good. Move 8. Potong bola tu. Potong. Good. 9. Good. Okey, dua lagi. Okey, satu lagi last. Oh, sasarannya. Ya, yeah, tu dia. Ha, ini bukan nasib ya. Ini bukan nasib. Tetapi ini latihan yang mana saya nak ke sasaran tu dia pergi kat situ. Okey, dah tiga. Cuba bayangkan dah tiga, sekarang ni kecepatan. Berapa cepat bola tu tak kat situ? Ha, tadi saya dah masukkan bola, biasa. Nombor dua, saya pergi cari kepada ketajaman dia. Nombor tiga, ialah sasaran. Yang keempat ialah kecepatan. Berapa cepat saya nak taruh situ? Ya, so bila kita main, kita dah boleh arahkan bola tu. Berapa cepat nak tu? Okey, lagi Leimah. Okey. Tengok, tengok. Tu dia. Ah, oh, sorry. Good move. Yes. Good move. Jaga. Ya, yeah, tinggi. Yes, bagus. Berapa cepat nak taruh? Yes, lagi. Berapa cepat nak dia? Okey, bagus. Ah, uh, berapa cepat nak taruh? Train lagi sampai dapat go move. Okey, lepalim. Uh, tu dia. Yeah. Nampak tu ya? Berapa cepat nak taruh situ. So, ini dia. Jadi dah empat perkara. Jadi kalau kita main untuk mencari satu modal bahawa itulah kelemahan kita. Contohnya, dan ini yang kita nak kena latih supaya kita kan jadi mahir. Nombor satu ialah Masukkan bola. Saya ulang lagi. Nombor dua ialah ketajaman. Berapa tajam kanin? Nombor tiga ialah sasaran. Yang keempat ialah kecepatan. Berapa cepat nak taruh situ? Yang kelima ialah disepsi. Iaitu bila kita pukul, make sure opponent tak boleh baca. Ha, contohnya, okay? saya akan bagi contoh yang disepsi tadi. Saya akan gunakan last minute-nya pukulan supaya bola tu akan memerangkap opponent. Okay? Ha, okay, jaga. Penat lem jaga. Jaga tengah. Naikkan kaki kiri. Okey. Tu dia. ya, tu dia. Nampak? Jaga. Good move. Ah, tu dia. Nampak? Berapa cepat nak taruh situ. So ini ialah gunanya. So bila kita main bola dekat tengah-tengah tinggi dia. Ah, good move. Jaga. Tu dia. Ya, tu dia. Jadi ini yang kita nak gunakan ialah yang nombor tiga ialah disepsi. Kekeliruan. Kita harus latihan untuk keliru. Ini ialah daripada sebelah kanan. Cuba bayangkan ha? kalau saya latih sebelah kiri. Masukkan bola dulu. Okay, masukkan bola dulu. Masukkan bola dulu. Yes, masukkan bola dulu. Yes. Masukkan bola dulu. Yes. Okey, masukkan bola dulu. Yes, semuanya di dalam kotak tu. Lepas Din. Good move di dalam kotak tu. Okey, nombor satu. Yang nombor dua ialah iaitu kepada ketajaman. Jaga tajam. Ya tu, tajam. Yes. Good. Tajam. Yes, good. Tinggi dia nak. Tajam. Wait, ah lepas. Ah, tu je. Tajam, ah ha? ketajaman. Yang ketiga ialah sasaran. Dalam kotak tu ya. Move good. Tepi dia, tepi lagi. Yes, good. Sasaran. Good. ah, uh, tepi dia lagi. Good. Yes, lepas. Itu uh, dia. Sasaran. Ya, yeah. yang keempat ialah kecepatan. Good move. Ah, uh, jaga. Cepat. Yes. Good move. Okey uh, okay. Cepat. Yes. Okay. Okay. Cepat. Yes. Jaga dia. Ah, uh, okay. Jaga. Yeah. lepas. Uh, cepat. Yes. Tu. Kecepatan. Yang kelima ialah, bila saya kat tengah-tengah sini, dia hanya kena jaga, iaitu, di mana saya nak pukul. Iaitu, ini dalam tahap kekeliruan. Saya akan kelirukan dia, supaya dia tak boleh agak. Jaga tengah, Din. Habis. Jaga tengah, tenang. Yes, atuk. Tinggi dia, ya. Tinggi, jangan takut. Tinggi. Bagus. Yes, good. Atu ah, dia. Ha, ini kena ambil daripada sini, bro. Daripada atas pun boleh, ya. Okey, itu ya. Jadi saya akan gunakan, saya akan gunakan kekeliruan, ya. Ini adalah senjata yang kelima. Ya, senjata yang kelima iaitu masukkan bola, train ketajaman, train sasaran, train kecepatan dan saya gunakan keliru. Jadi bila saya nak perangkap opponent. Yang penting masukkan bola, kecepatan dan keliru. Ini tiga jenis saja saya dah boleh makan dia orang ni. Okey, ready? Okey, jaga bagi depan dulu, nanti aku angkat. No, go to dia, ya. Okey. Yes, alamak, sorry. Ya, jaga. Good move. Yes. Good. Alah. Sorry. Jaga. Nak keliru. Serangkut. Okey, jaga Rin. Ah, itu dia ya. Last. Sebelah sini pula. Ya, kelas. Okay, itu dia. Okey, ya. So, ini saja daripada pukulan-pukulan lima pukulan atas iaitu lima jenis ya yang saya akan tunjukkan dulu. Dan tadi ialah sistem bagaimana saya nak memahirkan pukulan-pukulan daripada atas. Itu formula, itu bukan senang you akan harus mengambil masa yang banyak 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 kali ulangan banyak kali supaya anda boleh tahu dari rasa setinggi mananya bola tu iaitu untuk untuk awak untuk anda semua memukul bola tu mengikut kehendak tu yang penting apabila kita sudah latih banyak bola akan sentiasa ikut tangan kita ikut deri rasa kita, ikut feeling kita. Jadi ini yang kadang-kadang yang paling susah ialah deria rasa bagaimana nak perangkap lawan. Ini yang paling susah. So, jadi ini saja lima jenis pukulan kita akan gunakan, kita akan buat balik lagi, kita akan sambung lagi daripada rekaman ini untuk lima yang akan datang, iaitu pukulan kilas atas, pukulan libas atas, pukulan sebelah kanan forehand ya, pukulan sebelah kanan iaitu satu tapak ke kanan iaitu pukulan sebelah kiri dan juga pukulan backhand. Ha, ini pukulan sebelah kiri, backhand dan satu lagi ialah pukulan overhead. Jadi jangan lupa ya. Jadi ini adalah salah satu sebahagian daripada apa yang saya nak tunjukkan ya. Jadi jangan lupa ha, apa yang saya telah tunjukkan ni di akhir rancangan ini nanti ada soal jawab ya. Soal jawab yang mana anda boleh uh, ajukan soalan tu dan saya akan menjawab di akhir program ini. Jadi jangan ke mana-mana. Jadi uh, apa yang saya harapkan daripada anda jikalau ada apa-apa yang muskil ya musikil daripada anda daripada dalam, dalam uh, pembelajaran ini, dalam tutorial ini jadi saya akan ulang balik dan saya akan explain sebaik mungkin ya untuk untuk anda semua supaya anda akan bermain badminton dengan lebih selesa, lebih sedap dan lebih enjoy Untuk pemain-pemain yang high level, untuk pemain yang That professional, ambillah ambillah daripada apa yang saya telah bagi ini supaya anda dapat terapkan di dalam diri anda sebagai satu pemain yang hebat ya. Ha ini ini yang saya nak. So there is no right, there is no wrong. Tidak ada yang betul, tidak ada yang salah, tetapi ini adalah formula sendiri-sendiri. Ini adalah daripada saya dan saya tidak salahkan dengan orang lain dan jangan salah faham. Ya. Ini yang saya nak share pada anda semua dan diharap anda semua terhibur dengan apa yang telah saya berikan. Sekian, terima kasih. Kita jumpa lagi ya di akhir program ini nanti. Terima kasih. Ya, kita jumpa lagi peminat-peminat semua, para penonton dan saya harap apa yang saya tunjukkan daripada rekaman video tu anda semua terhibur. Ya, Ha, seperti saya cakap tadi jangan disalah fahamkan kerana ini adalah formula saya. Ha, jadi saya tidak akan membeza bezakan dengan sesiapa pun. Saya respect dalam dalam pembelajaran ilmu ni kita sama-sama kita kongsi. Mungkin ada daripada saya elok ha, dan ada orang lain elok. Jadi kalau ada dan yang daripada saya tak elok jangan ikut. Tetapi ada kalanya kalau ianya ada yang bagus ambil ya. Jadi Terima kasih juga ada yang uh, hantar um, uh, soalan di dalam ruang komen tu. Jadi saya akan um, jawab ya daripada akhir siri ini uh, iaitu yang pertama ya. Soalan yang pertama ialah daripada Fabri Yusda Rahmat ya. Dia tanya uh, soalan yang bagus ya. Dia tanya ialah cara pegangan raket datuk ya cara pegangan saya Reket raket ya jadi apa yang saya nak bagi tahu ialah cara pegangan raket ini sebenarnya very subjective. subjektif ya subjektif tu maksudnya pegang apa pun cara raket tu sebenarnya betul betul mengikut kefahaman masing-masing ada cara mereka pegang raket ni ialah cara semula jadi jadi apa yang saya buat ya kepada aa, kepada pemain-pemain yang saya pernah latih atau siapa-siapa yang selalu tanya saya aa, ialah cara pegang raket itu biarkan biar dia cara pegang raket tu mengikut keselesaan dia. Jangan jangan kita salahkan dia. Sebab kalau kita salahkan dia dia tak sedap main. Jadi apa yang kita buat ialah yang penting kalau dia pegang raket caranya pegang macam ini tetapi pukulannya tepat. Ha, pukulannya tepat macam ni dia pegang ha, pegang tak kisah macam ni pegang ke raket di depan ke raket macam tu tak apa yang penting ialah keselesaan dia untuk masukkan bola di mana yang kita harus hendak contohnya ataupun bola yang menyusahkan yang yang penting itu tetapi jikalau jikalau katakan dia nak pukul sesuatu sesuatu pukulan macam pukulan klepet eh pukulan chop yang yang slice apa sebagainya mereka susah nak ambil jadi baru ketika itu saya akan bagi tahu okey sebenarnya kau kau kena pegang macam ni dan bola datang kau mesti hayun untuk memukul bola tu ataupun kau kena tukar grip nampak tu kau kena tukar grip tu ya jadi macam ni jadi untuk slice ke tepi sana jadi daripada last minute kita kena Uh, ubah uh, kalau untuk bola-bola yang pancung ke kanan tu ialah kita angkat uh, kita potong bola tu ialah mengikut tu. Jadi cara pegang raket ialah macam kita bersalam nah, ha? sama macam ni. Tengok tengok baik-baik ya macam kita bersalam. Inilah cara pegang raket. Ha? tengok cara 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 uh, pegangan tu ya dan sini ibu dia. Lepas tu kalau katakan saya nak uh, potong sebelah kiri, jadi apa yang saya buat? Saya pukul, saya twist. Saya twistkan ini tiga jari, ini sebagai kunci. Maka sebab itu raket di belakang saya selalu saya tebalkan sikit di belakang ni ya. Cara pegang raket saya pegang kerana yang tiga ini ialah penghabisan hujung ni. Jadi bila apa saja yang kita nak buat, kita tak akan terlepas daripada genggam tu. Tetapi yang penting ialah bagaimana kita nak twist twist racket ni untuk punches ke dan sebagainya ha, kecuali smash yang kuat baru kita genggam cukup-cukup baru kita gunakan hempasan tu jadi ini cara pegang begitu juga dengan, dengan bare hand ya. bare hand ialah yang mana ibu jari harus ada dekat sini ya yang mana kita kena hempas bola tu untuk untuk ke belakang jadi ini dan satu lagi ialah bagaimana kita nak drive ya tengok ni ha, ini semua grip yang berubah jadi jangan merasakan ingat ya, ini ini yang daripada saya iaitu Tiens yep. setiap satu pukulan mempunyai satu jenis grip. Kalau ada 100 pukulan, that means ada 100 jenis grip. Dia tidak buka, bukan satu pukulan untuk semua. Bola tak akan takkan mengikut kehendak masing-masing. Maka sebab itu, daripada rakaman video apa yang saya buat ialah satu jenis satu, satu pukulan semuanya berbeza dengan grip. Maka sebab itu grip ini menentukan bagaimana bagaimana saya nak olahkan bola-bola tu. Ini penting. Jadi itu yang saya cakap tadi macam net macam net dah pegang grip macam ni. Ha kalau saya nak tap dan saya grip macam ni Nampak ni kalau saya nak potong grip macam ni saya nak klepet grip macam ni kalau saya nak sms grip jadi semuanya berbeza jadi uh, ingat ya jadi maka sebab itu uh, saya kalau mengajar saya selalu biarkan grip yang dia ada dan saya akan ubah melalui satu masa ke semasa ya ini daripada uh, daripada saya okey yang kedua daripada Megat Epol ya salam datuk saya peminat Datuk dari kecil lagi. Saya nak tanya, kalau kita smash gunakan ris atau lengan atau bahu. Boleh ajar sikit cara smash yang betul eh? sekarang bahu saya bahu ada sakit sikit. Nak smash kuat pun susah sebab sakit. Okey. Smash ini ialah maka, macam macam mana akan datang saya akan tunjuk eh? saya akan tunjukkan cara daripada latihan to ah eh? 2B ialah drill jadi kalau katakan ketika itu to be itu saya akan gunakan latihan untuk smash saya akan tunjuk bagaimana untuk latihan smash dia panggil full smash kalau wrist yang biasanya wrist dengan lengan arris yang dengar saya panggil pukulan smash ketuk. Smash ketuk ialah smash separuh harga, iaitu smash yang separuh harga. Jadi itu tidak gunakan uh, kekuatan, iaitu kekuatan yang full smash uh, contoh macam Datuk Lee Chong Wei mestilah lompat tinggi-tinggi dia smash untuk untuk jumping smash itu memang gunakan bahu lengan wrist work dengan pergelangan tangan untuk menekan bola tu. Jadi ini guna uh, itu adalah satu uh, smash yang kuat. Jadi kalau katakan smash uh, smash uh, uh, kamu buat smash jangan uh, uh, cik megat kalau kamu selalu buat smash jadi kalau selalu bahu sakit maksud dia ialah Semis yang kamu buat itu ialah selalu kamu miss ya? bukan miss pun tapi miss ya itu uh, miss uh, jadi bila kamu miss smash tidak tepat ada kalanya kena uh, ada kalanya kenanya di tepi ada kenanya di atas di bawah jadi maka sebab itu semis tak tepat jadi maka sebab itu ialah dia akan miss timing awak awak punya awak punya timing tu telah uh, uh, slip ya tak timing disebabkan oleh motion awak uh, awak punya rentak dan sebagainya menyebabkan itu selalu miss timing. Jadi kalau miss timing bola sampai dulu ataupun bola tak kena kita akan dapat dipanggil uh, ni sakit bahu ataupun lengan akan dapat tenis elbow, golfer's elbow ataupun sakit pergelang tangan, pergelang tangan disebabkan oleh timing tu. Jadi maka sebab itu badminton ini yang penting ialah kita harus latih dulu, kita harus smash, kita harus tunjukkan cara gaya dengan tekniknya cara smash. Okey, di situ kalau katakan kita tengah training full smash, full smash, jadi kita dengan gaya tu nombor satu smash dia akan aa, Apabila kita telah buat Mungkin 20, 30, atau 50 atau 100 Dia akan jadi sakit Ingat ha? Nombor satu Nombor satu sakit hmm? Nombor dua Lepas sakit, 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 sakit Train seminggu, dua minggu Dia akan jadi kuat ha? Setelah kuat Dia akan jadi laju Setelah laju Dia akan jadi cepat Setelah cepat Dia akan jadi spontan Lima jenis Dia tidak ada shortcut Jadi ini Ini yang dinamakan teknik Jadi ada players Baru lama seminggu Dia pemain sosial Okey, pemain sosial Kemudian Sebab apa main aja besoknya hari ni main dia memang nak main suka main oh, main badminton jom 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 tetapi dah seminggu dua minggu tak main tiba-tiba dia main dah tentu dia akan rasa shoulder dia akan rasa sakit disebabkan oleh rentak jadi apa yang terjadi di situ disebabkan oleh rentak jadi bila rentak tak dapat maka sebab itu akan jadi frozen shoulder sakit shoulder bahu lepas tu tennis elbow golfers elbow dengan dengan wrist jadi maka sebab itu yang saya cakap lima perkara tadi dalam latihan dalam latihan untuk membina latihan kemahiran. Ingatlah, latihan kemahiran smes. Nombor satu, penat, letih, lesu, bosan, sakit. Menyampah. Ini nombor satu. Nombor dua akan jadi kuat. Kuat tu maksudnya biasa. Akan jadi biasa. Okey, dah boleh biasa. Okey, ini full smes. Lepas tu dah biasa, dia akan jadi laju. Ha? Laju je. Boleh jadi laju. Laju, laju. Dia. Sebab rhythm rentak. Dengan dengan posisi semua dapat. Lepas laju, dia akan cepat. Lepas laju, dia boleh cepat. Okey, cepat. Kemudian dah last tu ia akan jadi spontan. Naik je tembak, naik je tembak. Ya, macam tadi yang kita lihat dalam video Salim dengan uh, Izudin membuatkan lompatan tu itu kerana dah biasa, ya. Tapi itu ada tiga jenis, berdiri, lari dengan melompat. Jadi ini yang saya nak bagi tahu kepada uh, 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 tuan uh, Cik Megat, uh, yang penting ialah yang tadi latihan supaya daripada latihan itu akan dapat koordinasi daripada Keseluruhan apa yang yang uh, C uh, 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 Megat uh, dapat tadi ya. Okay, saya harap uh, saya dah jawab soalan tu ya. Ini uh, yang ketiga ialah daripada Awang Muhammad Ashraf. Ada bahagian pemuka reket, contoh atas reket, tengah reket untuk digunakan melakukan pukulan belakang cantik. Huh? Saya tanya dia ada rahsia dekat dekat permukaan raket ni ya. Jadi permukaan raket ni kalau di sini tepi sini kawasan tepi sini sini sebelah kanan saya akan gunakan bola-bola untuk potong antara bulu dengan kepala saya. Po <coughs> sorry sorry. Bulu dengan kepala saya potong. Kalau bahagian sebelah sini untuk slice saya akan gunakan sebelah sini. Pukulan-pukulan ketuk di separuh ni saya akan gunakan sini. So itu ini bola-bola punches, bola hentakan yang tengah-tengah dan tengah-tengah ni ya, Teng, uh, tengah ni bahagian atas ya. Ini bahagian atas iaitu bola-bola yang kecil, uh, sentuhan kecil, uh, punches yang kuat, lepas tu pukulan potong <coughs> semua di atas sini ya. Yeah. Jadi ini dia. Kalau saya nak full smash, saya gunakan di tengah-tengah ni. Jadi maka sebab itu peranan-peranan uh, daripada raket ini memang penting. Maka sebab itu apa yang terjadi sekarang ni kalau kita nak main sedap daripada pukulan skill teknik yang saya tengah telah belajar dulu ialah kalau saya tarik raket <coughs> saya gunakan mana? Kalau katakan 27, 28 semua, semua 28. Tetapi bila sampai kat melentang sini, saya akan gunakan 28. Tetapi daripada 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Di sini saya akan gunakan 29. Saya tegangkan sikit lagi supaya di sini masih guna masih power masih boleh pakai dan di sini ialah power yang untuk smash tetapi yang lain-lain ini ialah gunakan untuk soft skill untuk potong-potong dan sebagainya. Ini rahsia saya yang saya selalu gunakan ya daripada saya tak nak simpan nah ha? buat apa nak simpan simpan ilmu ni kita bagi. Jadi maka sebab itu kena pandai tarik raket ni. Jadi kalau katakan mereka merasakan bahawa semuanya ni daripada tarikan aa, raket tu ialah gunakan uh 30, uh, 30, 28 semuanya 28 tak uh, sebenarnya ialah main peranan uh, ya? main peranan daripada raket tu hanya Uh, latihan yang banyak, nanti anda semua akan tahu ya Kalau hanya seminggu sekali main Seminggu sekali main dan satu kali main Lepas tu ada sepuluh orang Mainnya satu jam setengah atau dua jam Tetapi kamu mainnya hanya dapat satu atau dua set Tak cukup Yang penting ialah Latihan yang selalu membuatkan perfection uh, Daripada situ Ya, yeah, Ini yang saya... Uh, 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 nak share ya daripada saya. Mungkin saya salah tetapi apa yang saya nak buat ialah saya dapat share dengan uh, anda semua daripada uh, daripada arah uh, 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 permukaan raket tadi. Ah uh, soalan yang bagus tadi ya untuk uh, daripada uh, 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 pertanyaan daripada tadi. Ya. Ya sekarang ini ialah wah. Ini mungkin dia coach ya iaitu daripada Ben Chua ya. Hi coach Miss Boon. Uh, bolehkah Uh, coach bagi sedikit penerangan tentang atlet badminton Training di atas pasir selain lantai Atau court seperti uh, uh, Tim China, uh, Jepun dan, uh, uh, dan Taiwan Apa uh, Dan Taiwan, apa kelebihan training ini? Okey ya Satu soalan yang sangat bagus ya Mungkin Banyak orang tidak uh, ter, uh, terfikir daripada persoalan ini ya kerana daripada pasir ni ialah pasir kalau dia kena air lagi berat ya? kena pai. Tetapi yang pernah saya lihat di Korea, kalau di sebelah gelanggang tu ada sebesar separuhnya gelanggang uh, badminton ini semuanya ada ada pasir yang ditutup dengan uh, dengan canvas ya. Jadi bila mereka tengah latihan fizikal Atau footwork Ataupun latihan lompatan Mereka akan gunakan pasir itu Ulang, ulang, ulang Dia bertukar-tukar uh, uh, Player-player lain Dia tukar masuk, tukar masuk Sebagai satu uh, uh, random uh, latihan tu. Ini ialah untuk uh, memberatkan kaki tu Ialah sebagai satu bebanan Cuba bayangkan Dan ianya kalau kita pijak dia masuk Macam di pasir Dia ada di, Even di pantai pun Lepas kena air dia ada keras, yang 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 dah kena panas tu dia akan jadi uh, uh, apa tu? Dia akan jadi uh, uh, bertabur eh. jadi ma jadi masuk ke dalam. Jadi China, Taiwan, Jepun gunakan kelebihan ini ialah yang penting seperti saya cakap tadi ialah untuk memberatkan kaki ya sebagai satu latihan yang penting ialah untuk lenguh. Lenguh ialah dalam bahasa Inggerisnya ialah fatigue. Ah, eh? Fatigue tu lenguh tu. Jadi lenguh atas lenguh, lenguh atas lenguh, lenguh atas lenguh. Jadi bila lenguh atas lenguh, ia akan jadi fatigue yang terlalu tinggi. Jadi ini sebenarnya ialah untuk membiasakan bahawa lenguh itu ada sebagai satu makanan untuk dia. Maka sebab itu kita lihat pemain Pemain-pemain China ni Kakinya begitu kuat eh? kuat Dia pergi kerja mana pun uh, Even pemain-pemain Korea Kakinya pun kuat juga disebabkan oleh Kebanyakan atlet-atlet di Korea uh, Di Jepun, di, uh, uh, di China Mereka memang gunakan kaedah ini Ialah untuk shortcut ya? Untuk kita kat sini tu Kadang-kadang kita tidak tidak merasakan relevan kerana relevan ke kita masih ada ruang kod-kod yang banyak. Jadi mereka lebih selesa gunakan dekat kod tu. Aa, tapi maka sebab itu kalau kita nak ajukan sesuatu yang yang seperti seperti ini kepada player-player yang aa, yang yang ada sedia ada sekarang belum tentu mereka atas logikal mereka terima. Kerana mereka sekarang ini ialah untuk mendapatkan satu technical yang bagus iaitu di dalam di dalam kod. Maka dia akan banyak aa, rutin yang di dalam kod. Tetapi oleh kerana China oleh kerana di China ni seperti Shaolin Temple apa semua tu Shaolin mereka gunakan kaedah-kaedah itu sebagai shortcut untuk mendapatkan satu kekuatan yang luar biasa daripada aa, atlet mereka. Jadi ini tidak ada salah, tidak ada betul dan aa, soalan dari Ben Chua ni adalah satu soalan yang sangat bagus ya. Jikalau aa, ada player peli yang nak <coughs> yang nak latihan di atas pasir silakan ya. Ha, jadi ini dia Kalau saya dulu Saya ikatkan pasir Satu kilo setengah Di kaki ni Untuk saya jogging tu Untuk memberatkan kaki Okey Saya gunakan uh, Buat bantal tu Bantal tu uh, Bantal satu kilo setengah Di kaki Saya buat lari Ini gunanya untuk Meringankan kaki Tapi sekarang Kaedah banyak Dah gunakan weight dan sebagainya ya? Ini saja Ya, Terima kasih daripada uh, Ben Chua Atas soalan yang Sangat uh, bagus ini yeah? So Aa, terima kasih aa, aa, sekali lagi aa, kita dah sampai penghujungnya aa, apa ni siri yang keempat ini dan saya insyaallah kita jumpa lagi pada 21 hari bulan Februari pada waktu yang sama siri kelima ya sambung ini asas ada lima lagi pukulan atas yang akan saya tunjukkan ya jadi lima saja yang saya tunjukkan baru ni pun ah begitu begitu banyak ya dan ini akan lebih lebih ah uh, uh, lebih ah uh, uh, kita akan lebih uh, apa apa nak cakap tu akan lebih uh, terpengaruh lagi daripada itu. so ini yang saya akan uh, bagi uh, tunjukkan lagi uh, daripada apa uh, kolat atas ni so semuanya ada 10 ya So saya juga um, ucapkan terima kasih kepada penonton yang yang sangat setia uh, dengan saya dan peminat-peminat di atas um, program uh, Virtual Live bersama saya ini. Dan juga saya minta maaf ya, saya minta maaf kepada anda semua uh, sekiranya salah dan silap daripada cara saya tunjuk dan pertuturan saya uh, selama ini. Sampai kita jumpa lagi di lain episod, Iaitu episod yang kelima. Tunggulah dan lihat. Okey, sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.